Start. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Terima kasih kepada yang join webinar awal ya. Tadi ada nampak pukul 3:30 dah join dah. Untuk hari ini sesi webinar kita bertajuk Increasing Productivity with OneNote, dan kita bersama ikon guru Malaysia kan, MIE expert juga, Cikgu Aman daripada SMK Jenjarum. So saya pass to you, Cikgu Aman. Terima kasih. Okay. Yang join webinar awal ya, tadi ada nampak pukul 3:30. Fai, ada suara dengung lah. Kita bertajuk Increasing Productivity OneNote dan kita bersama ikon. Fai, kena offkan mic rasanya. I dah off. Alright, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Saya Cikgu Aman, ikon guru teknologi pendidikan kebahasaan dan juga MIE expert Malaysia. Okay, jadi untuk hari ini kita akan bersama-sama. Okay, untuk webinar Increasing Productivity with OneNote. Okey, jadi saya tengok dekat sini ramai guru-guru kita yang nak belajar ya menggunakan OneNote dalam bilik darjah ya, terutamanya sewaktu BDR ya dan juga home based learning sekarang. Okey, jadi OneNote ni sebenarnya satu, kita ibaratkan sebagai satu buku ya, tapi buku secara digital di mana buku ini kita tak perlu bawa ya, dia ada dekat online, kita boleh buka di mana-mana saja, di mana peranti yang kita nak. Yeah. Contohnya macam saya nak guna dekat handphone, jadi saya perlu pergi ke Play Store ataupun App Store untuk download OneNote dan saya boleh terus dapatkan buku saya. Okey, jadi untuk pelajar-pelajar ya dan guru-guru boleh menggunakan OneNote ni ya. OneNote ni tak semestinya dia ada dalam kita punya Play Store dan juga App Store. Okey, dia juga ada dalam Portal Delima. Okey, jadi untuk pengetahuan semua, saya rasa ramai yang dah tahu Portal Delima adalah satu inisiatif oleh KPM dengan kerjasama Google, Microsoft dan juga Apple. Okey, jadi untuk kita panggil OneNote ni ya, satu aplikasi yang sangat menarik ya, di mana kita boleh masukkan buku, apa saja buku yang kita nak, kita boleh masukkan dalam tu, kemudian kita boleh share dengan pelajar kita dan kita boleh terus bincangkan soalan. Yang saya menarik features yang ada dalam OneNote ni ya, iaitu kita ada satu features draw, iaitu cikgu-cikgu boleh guna digital ink ya untuk bincangkan soalan dengan anak murid cikgu. Jadi ini memang features yang awesome lah. Okey, jadi saya rasa kita tak nak buang masa. Okey. Jadi kita nak bagi tahu kat semua penonton sekarang, okey, kita hari ini ada sediakan cabutan bertuah untuk 5 buah bag Microsoft Surface. Bukan Surface ya, bag Microsoft Surface. Kita ada 5 unit ya. Jadi untuk cikgu-cikgu yang berminat ya, okey, boleh tengok dekat ruangan bawah. Okey, dekat bawah ni. Okay, ini adalah ruangan untuk borang kehadiran dan juga cabutan bertuah. Okey, jadi saya bagi dekat cikgu lebih kurang dalam 5 minit ya untuk isi ya borang ni. Kemudian pastikan macam mana nak menang, pastikan sepanjang program ini cikgu-cikgu mesti ada mengikuti. Ya, sebab bila kita pusing. Okey, saya akan guna wheel of name, kita akan pusing. Okey, kemudian nanti bila nama cikgu disebut, ya, cikgu kena type dekat ruang chat, ya, mengatakan bahawa cikgu orangnya. Barulah saya ambil cikgu sebagai pemenang. Jika saya dah pusing, saya tunggu, cikgu tak jawab, bermaksud cikgu tak ada, kami akan pusing lagi. So, cikgu akan miss lah. Ya. Jadi peluang ni hanya untuk 5. Ya. Saya bagi untuk 5 orang peserta webinar kita saja. So kalau terlambat, minta maaf lah cikgu ya. Okey, jadi untuk pergi ke link ni sangat mudah. Ya. Cikgu type saja https:/bit.ly/379 N huruf besar, FEZ huruf besar. Ya. Pastikan, okey, tulis dekat cikgu punya Omnibox dekat bahagian atas tu, okey, cari, okey, dapatkan Microsoft Form ni, kemudian isi semua form dan tekan submit. Okey, jadi kalau kita tengok sekarang ini dah ada 6 orang. Okey, dah ada 6 orang yang dah submit. Okey, terima kasih cikgu. Okey, jadi 6 orang ni pastikan tunggu. Okey, saya akan gunakan nanti Wheel of Name untuk cabutan bertuah. Okey, jadi pastikan stay tune, jangan pergi mana-mana. Kita bersama-sama untuk sesi hari ini. Okey, jadi saya nak cerita lagi tentang OneNote ni. Okey, OneNote ni antara features yang menarik dalam OneNote ni adalah features untuk kita nak upload bahan, ya. Contohnya cikgu ada satu buku PDF, ya, ataupun sebenarnya tak semestinya PDF. Sekarang ni OneNote kita dah boleh upload Word, Excel, PowerPoint dan juga PDF lah. Kalau cikgu masukkan buku contoh dari Word, dia akan tukar ke PDF dan dia akan tukar ke bentuk image. Jadi image tu dia akan keluar seperti yang saya akan tunjuk sebentar lagi. Okey, jadi saya rasa untuk rakan-rakan guru yang agak lambat sikit masuk, okey, nanti Puan Fairuz dia akan kongsikan dia punya kita link untuk kehadiran dan cabutan bertuah di ruang chat dekat Microsoft Teams tu. Jadi cikgu boleh klik link tu untuk isi kehadiran dan juga untuk cabutan bertuah. Cuma saya cerita tadi ya, cabutan bertuah hanya untuk cikgu-cikgu yang tunggu daripada awal sesi sampai akhir sesi sahaja. Okey, kita teruskan. Okey, jadi saya nak ajar cikgu-cikgu yang pertamanya untuk Microsoft OneNote ni kita boleh dapat dari Portal Delima. Okey, ramai saya rasa cikgu-cikgu yang dah tahu apa tu Portal Delima. Okey, jadi Portal Delima ni menggabungkan 3 syarikat teknologi gergasi di Malaysia, iaitu Microsoft, Google dan juga Apple. Okey, jadi yang kita nak kongsikan hari ini bersama-sama dengan cikgu adalah berkaitan dengan Microsoft OneNote. Jadi sangat best, sangat menarik, dan satu lagi saya akan bagi bonus untuk cikgu berkaitan dengan kelas notebook. Tu stay tune cikgu eh. Jangan ke mana-mana sebab ilmu yang cikgu dapat hari ini susah cikgu nak dapat kat tempat lain. Jadi rugilah kalau cikgu tak tunggu sampai habis. Okey, jadi untuk pergi ke Portal Delima, okey, cara dia mudah saja. Okey, type portal.moi/MOE-DL.edu.my. Okey, sekali lagi saya ulang. Okey, pergi ke portal.moi/dl.edu.my. Okey, ini adalah portal Delima iaitu Digital Educational Learning Initiative Malaysia. Okey, apabila cikgu dah pergi ke portal ini, okey, dia akan keluar macam ini, ya. Okey, ini adalah paparan utama bagi Portal Delima. Okey, jadi dekat sini ada 2 button, ya. Satu button untuk log masuk dan satu lagi adalah untuk log keluar. So, takkan nak tekan log keluar kan? Kita tekan log masuk. Bila klik saja pada log masuk dekat sini, okey, dia akan minta untuk kita choose account. Okey, jadi jangan gunakan account selain daripada account yang cikgu dapat, ya. Account yang cikgu dapat tu adalah account MOEDL tu yang bermula huruf G. G:\sekian-sekian. Ini adalah akaun saya. Kalau untuk murid dia M. Kalau guru dia mula huruf G. Okey. Jadi selain daripada akaun MOEDL ni, cikgu-cikgu tak boleh gunakan untuk masuk dalam Portal Delima ni. Dia hanya akaun MOEDL saja yang dibenarkan untuk masuk. Akaun ada yang tanya akaun MOEDL tu akaun apa? Akaun yang cikgu guna untuk Google Classroom. Akaun yang sama cikgu boleh gunakan untuk masuk Microsoft Microsoft Teams, ya, dan juga Microsoft OneNote sebentar lagi. Okey, kemudian kita klik saja pada sini, ya, pada akaun kita ni. Okey, dia akan masuk ke menu utama. Okey, dekat paparan ni kita ada murid, guru dan juga sekolah. Okey, jadi untuk guru-guru kita klik pada menu guru yang ada bag tu. Amboi, bila sebut bag ya, semua teringat, mesti hari ni semua nak dapatkan hadiah percuma 5 unit bag Microsoft Surface. 5 unit bag cikgu ya, bukan Surface ya. Bag Microsoft Surface ya, yang ditaja oleh Microsoft Malaysia. Beg tu kalau cikgu beli kat luar mahal cikgu eh. Kat 100 juga. Ya, jadi siapa yang dapat hari ni untuk 5 unit beg tu memang sangat-sangat bertuah. Cikgu tak dapat kat tempat lain. Ya. Jadi siapa yang join hari ni memang rezeki cikgu lah. Okey. Kemudian dekat sini kita akan klik pada bahagian menu guru. Okey. Dekat menu guru ni dia ada banyak aplikasi yang kita boleh gunakan. Okay, tetapi aplikasi yang kita nak pelajari hari ini adalah aplikasi Microsoft. Jadi jangan tengok dekat bawah, memang tak ada. Kita tengok dekat bahagian atas. Di sebelah menu guru, okay, bahagian aplikasi dia ada anak panah ke bawah. Okay, dekat situ ada aplikasi KPM, aplikasi Google, Microsoft dan juga Apple. Okay, semua klik pada aplikasi Microsoft. Okay, jadi inilah dia ya aplikasi Microsoft. Saya rasa ramai yang dah pernah dengar berkaitan dengan Office 365, ya, Office 365. Okey. Dalam Office 365 ni dia mengandungi Word, Excel, PowerPoint, OneNote, OneDrive dan lain-lain. Ya, saya yakin ya ramai di kalangan kita, bukan ramai, semualah sebenarnya ya pernah menggunakan Microsoft Word, ya, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint. Saya yakin semua dah pernah guna. Tetapi apa membezakan daripada yang cikgu guna dekat komputer cikgu dengan yang saya paparkan sekarang? Okey, ini adalah tool untuk Office 365 secara online. Ya, untuk Portal Delima ni dia menggunakan license A1. A1 ni maksudnya cikgu boleh dapat Office 365 secara percuma cikgu. Ya, tak perlu bayar. Cikgu tak perlu keluar 1 sen pun. Cikgu dapat free untuk cikgu gunakan Office 365 ni. Jadi cikgu boleh guna Word, Excel, PowerPoint ni secara online saja. Ya, dan menariknya kita boleh share dengan pelajar kita. Okey, tetapi yang kita nak pelajari hari ini adalah berkaitan dengan OneNote. Okey. Jadi semua klik kepada OneNote. Okey, dia akan keluar seperti ini. Okey, jika cikgu belum pernah create cikgu punya buku ataupun cikgu punya notebook, okey, klik pada button new notebook. Untuk siapa-siapa yang belum pernah lah. Ya, belum pernah, klik kat sini lah. Okey, macam saya dah pernah buat. Okey, jadi saya boleh pakai terus lah. Okay, tapi yang belum pernah, klik dekat bahagian notebook. Okey, jadi macam saya, sebab saya dah pernah guna, jadi saya buka pada paparan sains dekat sini. Ya, pada paparan sains. Okey, sekejap ya. Saya tunjuk kalau cikgu tak pernah lah ya, sebab nanti ada tanya pula, Cikgu Aman macam mana cara nak tekan kan. Okey, tak apalah, kita ajar one by one. Okey, cikgu klik pada new notebook. Okey, cikgu masukkan saja buku apa yang cikgu nak ajar. Contohnya macam saya sains, jadi saya akan tulis subjek sains lah. Mungkin cikgu bahasa Melayu, cikgu tulis bahasa Melayu. Kalau siapa ajar bahasa Inggeris, boleh tulis bahasa Inggeris ya, ataupun mata pelajaran-mata pelajaran lain. Okey, disebabkan hari ni saya nak ajar cikgu. Okey, jadi saya tulis hari ini berkaitan dengan OneNote. Okey, buku kita nak belajar hari ini adalah buku, jap ya, buku OneNote. Okey. Okey, kemudian saya klik dekat sini, create kat sini, create button ya. Okey, jadi sekarang ni OneNote ni kita dah create kita punya buku kita. Nampak kalau paparan nampak macam ni kan, empty, kosong macam ni. Okey, maksud dia kita dah siap bina kita punya buku untuk kelas kita. Nampak sangat mudah ya. Okey, jadi kalau saya nak akses buku-buku saya yang lain, saya klik sini saja. Okey, inilah buku-buku lain yang saya dah create lah. So boleh terus pakai. Okey. Setakat itu semua okey tak? Boleh tak tulis kat ruang komen? Jadi bila ramai-ramai tulis kat ruang komen ya, barulah sonok sikit lah ya. Okey, jadi siapa yang join untuk hari ini, okey, boleh tulis dekat ruang komen. Saya pun teringin nak baca ya komen-komen cikgu semua. Kita tengok sekejap ya. Sekejap ya, saya nak tengok komen cikgu-cikgu. Okey, okey, sementara kita tunggu komen-komen rakan kita. Okey, saya buka sekali lagi. Okey, untuk rakan-rakan guru yang baru menyertai, okey, boleh isi kehadiran dan juga cabutan bertuah. Maafkan saya. Okey, kita ada cabutan bertuah untuk hari ini. Tetapi cikgu kena mengikuti daripada mula hingga akhir sesi. Sebab saya akan buat cabutan ni. Sekejap-kejap saya akan buat. Jadi cikgu kena cepat ya cikgu. Saya buka sampai lebih kurang 4.30 saja. Lebih 4.5 kita dah tutup, dah close, jadi nama cikgu dah tak ada. Jadi siapa yang belum isi cabutan bertuah tolong cepat ya. Okey, sambil-sambil tu kita tengok di ruang komen. Okey. Jadi kat ruang komen ni ada tak? Okey, dekat sini ya. Assalamualaikum. Ya, selamat petang. Okey, terima kasih semua yang telah menyertai kita punya komen kita hari ini. Okey, salam perkenalan Cikgu Ashraf ya dari Johor. Salam perkenalan cikgu. Cikgu Ahmad, okey, terima kasih. Okey, kena bayar juga ke nak dapatkan? Tak cikgu ya, untuk Cikgu Ali. Cikgu tak perlu bayar ya untuk dapatkan Office 365 tu sebab cikgu boleh gunakan ID MOEDL cikgu. Ya, untuk dapatkan akaun Office 365 tu secara percuma. Ya, melalui Portal Delima. Nanti saya ulang balik sekali lagi. Cikgu boleh tengok balik ya. Okey, Cikgu Chong. Hai Cikgu Chong. Ya, Cikgu Chong, terima kasih. Alamak, dah hilang dah dekat publish rasanya. Okey ya. Okey, cikgu boleh tengok dekat ruang komen ya. Saya suka tengok komen, baru nampak meriah. Okey. Jadi selamat datang Mr. Wan dari SK1 Batu 4. Hai cikgu. Ya. Okey. Jadi jangan lupa buat cabutan. Kak Bella pun nak juga cabutan bertuah. Okey, siapa yang nak cabutan bertuah cepat cikgu isi ya kehadiran hari ini ya. Siapa yang isi kehadiran hari ini, nanti sampai 4.5 saja, ya, kita buka sampai 4.5, kita akan buat cabutan. Ada 5 unit bag Microsoft Surface untuk cikgu-cikgu yang bertuah hari ini. Jadi kalau cikgu-cikgu tak sertai untuk hari ini, memang saya rasa cikgu rugilah. Ya. Okey, jadi saya rasa saya teruskan balik, kita ulang balik ya sebab mungkin ada rakan-rakan guru kita yang baru masuk. Ustaz Nizam, hai, salam Cikgu Aman. Hai Cikgu, salam. Okey, jadi macam mana cikgu nak akses ke cikgu punya OneNote? Okey, cara dia mudah saja ya. Cara dia, cikgu pergi ke Portal Delima. Okey, type portal.moi-dl.edu.my. portal.moi-dl.edu.my. Ini adalah link untuk Portal Delima. Okey, bila cikgu masuk saja ke dalam Portal Delima ni, okey, dia akan keluar paparan seperti ini. Okey. Kemudian cikgu klik saja log masuk. Okey, dia akan masuk dekat paparan dekat menu utama ni. Okey, jadi pada menu utama ni cikgu kena klik pada bahagian guru, jangan klik pada murid atau sekolah. Ya, kena klik cikgu sebagai guru. Okey. Kemudian bila dah klik ke menu guru, okey, dekat sini, okey, contoh macam ni, cikgu dah klik pada menu guru. Cikgu tengok di bahagian atas sebelah menu guru, kita ada aplikasi. Okey, klik button aplikasi, ambil dekat situ Microsoft. Okey, jadi bila cikgu klik saja Microsoft, dia akan buka paparan utama untuk tool Microsoft. Ya, ada banyak ya, tool Microsoft untuk Office 365 ni, kita ada Word, Excel, PowerPoint, OneNote, OneDrive. OneDrive tu cikgu, kalau cikgu guna ID MOEDL ni, cikgu akan dapat 1 terabyte. Banyak cikgu ya, 1 terabyte percuma. Ya, cikgu tak perlu bayar. Jadi rugi ya kalau cikgu tak guna ID-ID yang telah dibekalkan oleh KPM. Kemudian kita ada Minecraft, kita ada Microsoft Teams. Ya, Microsoft Teams ni dia macam Google Classroom cikgu, tapi sangat menarik ya sebab dia ada banyak features yang kita boleh add on dekat situ. Dan Microsoft Teams kelebihan dia, cikgu juga boleh masukkan Google Classroom dalam Microsoft Teams. Cikgu kan contoh cikgu ada file cikgu dekat Google Drive kan. Cikgu juga boleh masukkan akaun Google Drive cikgu ke dalam Microsoft Teams. Tapi saya tak nak ceritalah pasal Microsoft Teams sebab hari ni kita nak pergi ke OneNote. Okey. Okey, ada yang nak tengok kehadiran. Okey, sekejap ya. Untuk cikgu sekejap cikgu ya, sebab ramai orang baru nak start. Kita akan mula pukul 4.30, betul-betul saya akan ajar cikgu ya. Sebab saya nak utamakan untuk cabutan bertuah dulu. Okey, jadi kita tengok dekat sini. Alhamdulillah ya, untuk hari ni dah dekat 52 orang ya. Wow. Okey, cikgu-cikgu jom ajak rakan-rakan lain. Okey, kita join lagi, isi borang ya. Isi borang ni sebab kita nak bagi cikgu ni kehadiran hari ni ni. Ya. Dan juga cikgu-cikgu yang join ni okey akan berpeluang untuk dapat bag Microsoft Surface. Ya, tapi cikgu kena tunggu daripada mula sampai habislah. Ya, tunggu daripada mula sampai habis. Habisnya lebih kurang pukul, kita start pukul 3 sampai pukul 5 je. Ya. Pukul 5. Kita start pukul 4. 4 sampai 6 cikgu eh. Jadi cikgu yang nak betul-betul berminat ya, nak belajar, dapat ilmu, lepas tu dapat pula bag Microsoft Surface secara percuma. Ya, kalau beli kat luar harga dia kat RM100. Tapi cikgu dapat free je. Saya bagi cikgu 5 unit untuk hari ni. Jadi cikgu pastikan cikgu sertai ya kita punya bengkel ni nanti. Okey, kalau guna ID MOE lepas tak nak akses? Boleh. Ya. Boleh guna ID MOE. Ya, sebab ID MOE tu cikgu pergi dekat sini, saya tunjuk cikgu. Okey, cikgu pergi ke Portal Delima. Okey, cikgu type sini portal.moe-dl.edu.my. portal.moe-dl.edu.my. Ya, cikgu masuk dekat sini, memang best lah hari ni. So siapa yang tak join ni, aduh saya rasa rugilah cikgu ya. Dah macam pasal malam ni. Okey. Jadi kat sini hujan lebat, alamak kesian cikgu ya. Hujan rahmat tu cikgu. Bagus cikgu. Saya suka kalau hujan ni. Ya, sejuk. Okey. Jadi untuk kita teruskan lagi cikgu ya untuk bengkel kita hari ni. Okey, bila cikgu dah login pada Portal Delima, okey, cikgu akan masuk pada paparan menu. Okey, dekat paparan menu cikgu klik kepada guru. Okey, bila cikgu dah klik pada guru, cikgu tengok bahagian atas dia ada aplikasi. Kita klik pada Microsoft. Ya, nanti cikgu akan buka pada paparan Microsoft. Jadi paparan Microsoft ni adalah Office 365. Ya. Ramai tanya kat saya, Cikgu Aman, Office 365 ni percuma ke kena bayar? Percuma cikgu untuk warga KPM. Cikgu-cikgu tak perlu bayar pun. Ya, 1 sen pun tak perlu keluarkan duit. Cikgu dapat free saja ya untuk license Office 365 online. A1 lah. A1 ni online lah. Ya, kalau nak offline kena bayar lah. Tapi tak apa cikgu. Sebenarnya kan tak perlu pakai offline pun kalau cikgu dah biasa guna online. Memang sangat senang cikgu. Ya, kalau saya tengok kat sini ramai cikgu kita dah biasa guna Google Doc, Google Slide. Sebenarnya cikgu tak perlu guna maksudnya cikgu gunakan, sebab cikgu dah biasa guna PowerPoint ya. Sebenarnya PowerPoint tu dia bukan saja untuk offline tetapi dia juga ada untuk online. Yang saya buka sekarang ni lah ya. Sama lah kalau macam cikgu pakai Google Slide, kita ada juga PowerPoint. Jadi memang the best lah, kalau tak guna memang sangat rugilah. Okey, saya rasa kita teruskanlah sebab sekarang dah 4.22. Okey, ramai tak yang dah isi borang hari ni? Okey. Kita refresh balik. Okey, dah 79 orang ya yang dah isi. Okey, tak apa cikgu. Saya bagi sampai pukul 4.30 ya, 4.30 saja. Kalau dah lebih 4.30 kita dah tak terimalah cikgu punya borang ya. Jadi bila tak terima borang, cikgu dah tak dapatlah untuk cabutan bertuah cikgu ya. Okey. Jadi yang pentingnya sekarang, okey cikgu dah masuk pada paparan untuk OneNote. Ini paparan sini cikgu ya. Okey, macam mana tadi? Okey, bila cikgu dah buka dekat sini, pastikan cikgu klik pada OneNote. Okey, dia akan buka macam ni. Okey. Saya tengok dekat chat jap eh. Seronok tengok chat ni. Selamat petang. Hai cikgu, selamat petang Cikgu Nimala. Hai Cikgu Nimala. Ya, ni Cikgu Nimala yang Sabah tu kan. Okey. Kemudian Dr. Azma, ya, terima kasih Cikgu Suriani. Hari ini pengisian untuk ERPH ke? Hari ini tak. Hari ini bukan ERPH. ERPH hari kontak silap saya hari Isnin hari tu. Ya. Hari ini saya akan ajar cikgu guna OneNote dan juga macam mana cikgu nak set up untuk kelas notebook. Ya. Okey, jadi kita teruskan lagi ya. Cikgu Waida dari SMK Putrajaya Perisim 91. Terima kasih cikgu ya kerana menyertai webinar kita hari ini. Okey, Cikgu Farhana dah ready. Okey, sekarang kita teruskan ya. Okey, jadi untuk guru-guru kita apabila cikgu klik saja pada OneNote ni, cikgu jangan lupa untuk klik pada new notebook. Okey, new notebook ni adalah untuk kita nak buat buku kita lah. Okey, jadi notebook ni boleh jadi ikut subjek cikgu. Contohnya macam saya sains, so saya boleh create buku sains, contoh sains tingkatan 5 ya. Saya buat sini tingkatan 5. Jadi saya boleh create saya punya notebook ya. Jadi bila kita dah create notebook dekat sini, kita dah boleh pakai, nampak? Dia dah create kita punya notebook dekat sini. Jadi kita dah ada satu buku lah ya. Jadi notebook tu ibaratkan cikgu ada satu buku, dia punya front page dia. Front page dia apa? Dia tulis subjek apa, tingkatan berapa. Itu notebook. Okey, kemudian kita tengok ya sebab saya nak ajar cikgu apa feature-features yang ada dalam OneNote. Okey, kita tengok dekat bawah. Okey, dekat bawah kita ada section. Okey, apa section? Okey, section ni cikgu boleh gunakan untuk cikgu letak. Okey, kita dah ada buku ya. Buku paparan depan sekali adalah kita punya cover lah. Okey, bila cikgu dah buka cover tu, cikgu akan ada halaman apa? Okey, kita akan ada halaman untuk kita punya bab. Jadi cikgu boleh tambah dekat sini, section ni. Cikgu type sini bab 1. Okey, Okey. Okey, dekat section ni tambah lagi. Bab 2. Bab 3. Ya. Sampailah bab habis bab yang cikgu ajar. Bab 4. Kalau cikgu rasa tak larat, cikgu copy paste pun boleh ya. Boleh macam ni, boleh. Jap. Section ni kat tak boleh paste boleh. Jap ya. Bab 5. Sekejap ya, saya tarik ke bawah kejap. Bab 6. Cikgu yang ni boleh tulis kat komen ya. Ruang komen saya baca cikgu punya komen ya. Cikgu Fahana dah ready semua. Okey. Bab 7 dan juga bab 8. Alright. Nampak ya? Kita ada dah ada bab-bab dekat sini. Okey. Jadi bahagian page ni untuk apa? Okey, contohlah ya. Cikgu ajar bab 1 tu tentang apa? Contoh macam saya ajar mikroorganisma. Okey, saya type situ mikroorganisma. Okey, jadi dekat sini saya boleh masukkan nota ya, nota mikroorganisma. Okey, dekat sini saya nak masukkan latihan. Okey, kemudian dekat sini apa lagi saya nak masukkan? Saya nak masukkan dekat sini kita ada PowerPoint, PowerPoint ya. Mungkin saya ada lagi bahan apa lagi saya ada. Okey, nota lah boleh lah. Type nota sini. Okey, mungkin kita nak masukkan kuis. Okey, dan mungkin saya nak tambah video. Boleh? Video. Okey, jadi kat sini. Ni paparan untuk OneNote ni lah. Jadi cikgu boleh ubah suai ikut macam mana cikgu nak. Sebab saya pernah jumpa dengan kawan saya, dia buat style lain. Ni terpulang sebenarnya. Okey, dan kelebihan pada OneNote, ya, kalau cikgu rasa cikgu tak nak, contoh macam mikroorganisma ni, cikgu nak lock dia, okey, cikgu boleh klik kanan dekat sini, ya, nanti cikgu boleh lock dia. Ya, lock pada paparan sinilah. Okey, tapi sebelum ni kita kena masukkan dulu bahan kita lah. Okey, jadi untuk masukkan bahan, ada 3 cara sebenarnya, ya. Cara yang pertama, kita masukkan, ya, cikgu pergi dekat sini, insert, dekat bahagian atas, menu atas, insert, file, insert file attachment. Okey, apa beza antara file attachment dengan file printout? Kalau cikgu masukkan file attachment, dia hanya masuk file saja, tapi isi kandungan dalam file tu cikgu takkan nampak, ya. Kalau cikgu nampak benda tu, cikgu kena klik pada insert file printout. Dekat sini ya, insert file printout. Okey, jadi dekat insert file printout nanti cikgu akan klik pada download. Okey, contohnya saya nak masukkan mikroorganisma. Okey, jadi saya masukkan terus dekat sini. Okey, kita upload saja cikgu. Dia akan tukarkan daripada bentuk PDF kepada bentuk image. Jadi saya senanglah saya nak bincang soalan dengan anak murid saya. Ya. Jadi kat ini. Ini dia punya note, ya. Okey. Kemudian ada lagi tak cara lain untuk kita masukkan? Ada. Ya, cara yang kedua adalah cikgu boleh masukkan melalui kamera. Ni biasanya kalau siapa-siapa yang guna Microsoft Surface. Okey, Microsoft Surface ni kelebihan dia ada kamera dekat bahagian belakang, ya. Microsoft Surface ni ramai yang tak tahu lagi ya. Okey, dia adalah satu laptop moden yang berbentuk tablet ya, 2-in-1 tablet PC. Dia adalah PC tapi dia boleh jadi tablet. Cikgu boleh cabut dia punya type cover, dia boleh cabut kan. Cikgu boleh pusing kelas yang mengajar secara wireless. Dan bila cikgu buka saja OneNote tu, cikgu boleh tekan sini insert picture from camera. Ya. Sekarang saya tak boleh lah sebab saya tengah live sekarang. Tapi kalau cikgu tekan kamera tu, okey, dia akan buka kamera, cikgu boleh ambil gambar. Jadi cikgu boleh ambil gambar buku-buku cikgu. Contohnya cikgu ada satu buku, ya. Buku tu cikgu nak bincang dengan pelajar cikgu. Cikgu buka kamera, cikgu tangkap satu-satu muka surat, nanti dia akan tukarkan. Okey, dia ada dekat situ ada 3 ya features. Okey, yang pertama saya tak ingat apa sekejap ya. Saya check balik kat sini. Yang pertama okey, dia tak boleh buka kat sini ya. Tak apa jap. Yang pertama kamera biasalah ya. Yang kedua tu cikgu guna untuk kalau tak silap saya untuk dokumen ya. Yang ketiga tu untuk whiteboard. Saya biasanya kalau saya nak bincang soalan dengan anak murid saya, okey, saya akan tukar dan ke whiteboard. Ya. Kemudian bila cikgu tangkap gambar, cikgu kena crop dulu. Ya, pastikan dia adjust sesuai. Biasa kalau saya rasa features ni kalau cikgu biasa guna cam scanner, sebiji macam cam scanner. Tetapi kalau Microsoft, yang ini adalah features untuk Office Lens. Okey, bila cikgu dah tangkap gambar, cikgu masukkan dekat cikgu punya OneNote, ya, automatik dia akan jadi macam ni lah. Jadi sangat best. Okey, so dekat sini, okey. So, siapa yang ni boleh tulis kat ruang komen ya. Boleh tulis kat ruang komen. Nanti kita akan ajar macam mana cara nak guna komen lagi. Saya guna apa nama Microsoft OneNote ni. Okey, sekarang dah pukul 4.30 ya. Okey, kita buat cabutan pertama. Cabutan bertuah kita yang pertama ya. Okey. Kejap ya. Saya kena download dulu. So, respon ni saya ambil 90 orang ni saja. So, siapa yang terlambat bye-bye je gue memang tak dapat lah ya. Untuk 90 orang ni saja sebab saya buka sampai pukul 4.30 sahaja tadi. Okey, saya dah dapat okey nama-nama cikgu. Jadi untuk cikgu-cikgu yang bertuah okey, saya akan letakkan dekat sini cikgu. Ya, kita akan pergi dekat sini. Okey. Saya akan masukkan. Wow. Okey. Jadi ini adalah kita gunakan satu aplikasi nama dia Wheel of Name. Jadi Wheel of Name ni pun kalau contohnya cikgu buat apa nama Microsoft Teams dengan anak murid cikgu, kan? Cikgu buat kelas online, cikgu boleh paparkan dia untuk cikgu nak pick siapa yang nak jawab soalan cikgu. Okey. Jadi pemenang tempat pertama ya, bukan tempat pertama, hadiah yang pertama sebab semua hadiah sama je ya. Kita ada 5 unit bag Microsoft Surface. Okey. Jadi orang yang pertama yang bertuah untuk hari ini ya. Okey, yang bertuah untuk hari ini adalah Cikgu Faiza. Okey, tahniah cikgu. Ya. Okey, tahniah Cikgu Faiza ya. Okey, tahniah. Okey, jadi ini adalah cikgu yang menang. Okey, nanti Cikgu Faiza saya akan hantarkan apa nama bag untuk cikgu pada minggu depan ya. Tahniah Cikgu Faiza dapat bag Microsoft Surface ya. Okey, so Cikgu Faiza saya remove lah, saya keluarkan ya. Okey. Kemudian kita tengok sini balik ya. Tahniah ya Cikgu Faiza. Alamak ya. Cikgu kalau nak menang tu tulis kat ruang komen cikgu, tulis kat ruang komen. Okey, kita pergi seterusnya dekat sini. Okey, apa lagi features yang ada dekat OneNote ni? Okey. Yang menarik untuk OneNote ni adalah satu untuk cikgu-cikgu contohnya saya ambil sini matematik ya. Contoh saya buat satu ya, satu kat sini saya buat satu. Okey. Untuk cikgu-cikgu mat ya, cikgu boleh sekejap ya, saya tulis matematik ya. Matematik. Okey. Cikgu-cikgu boleh tukar dia punya background belakang tau ya. Jadi cara dia mudah saja, cikgu klik pada view. Okey, dekat dekat draw. Jap, kenapa tak dekat sini ya? Patutnya ada ni. Jap. Ada. Page color ya, dekat view. Okey, view, page color. Cikgu boleh tukar dekat sini dia punya color dia. Nampak ya? Jadi sangat best lah kat sini ya. Dekat sini cikgu boleh ubah dia punya color-color dia semua ada kat sini. Jatuh pula. Adik main kat sana. Okey, kejap ya. Anak saya kejap. Okey. Jadi, minta maaf ya. Okey. Jadi kat sini kan, dia ada banyak features ya yang cikgu boleh gunakan ya. Okey, yang ni kalau untuk cikgu nak tukar lah ya. Tapi kalau cikgu gunakan dalam bentuk app ya, desktop app, cikgu boleh buat untuk garis ya. Dia ada buku untuk garis ya dan juga buku yang petak-petak lah untuk matematik ya. Okey. Jadi kat sini ya cikgu-cikgu boleh gunakan features matematik ni. Ya. Okey, kemudian cikgu kalau cikgu nak buat kuis pun boleh, dia ada untuk form dan dia juga ada stiker. Okey, yang menarik dekat sini adalah features untuk draw. Ini yang best cikgu ya sebab bila cikgu bincang soalan dengan anak murid cikgu, cikgu ambil saja draw dekat sini, cikgu ambil highlighter, cikgu boleh terus highlightkan. Jadi inilah kita panggil digital ink ya. Jadi menarik ya cikgu. Jadi senang untuk cikgu nak bincang soalan. Cuma kalau untuk cikgu sebab ada yang tanya saya ya. Cikgu Aman, saya pakai apa nama laptop biasa yang tak ada touch screen, macam mana saya nak draw? Okey. Ada 2 cara cikgu. Cara pertama cikgu boleh gunakan mouse ya. Macam saya gunakan sekarang ni, cikgu boleh guna mouse. ataupun cikgu boleh beli drawing tablet, ya. Jadi drawing tablet ni, ya, drawing tablet ni cikgu boleh beli, ya, untuk cikgu gunakan apa nama, untuk cikgu gunakan untuk cikgu nak bincang soalan dengan anak murid cikgu, ya. Jadi mudahlah. Dan dekat sini cikgu boleh gunakan pen, ya, untuk cikgu nak bincang soalan, ya, nampak. Saya boleh tanda right dekat sini. Jadi senanglah. Dan kalau cikgu contohlah cikgu guna Microsoft Surface, ya. Microsoft Surface best dia ada dengan Surface Pen. Dia ada pen macam ni. Boleh nampak tak? Dia ada pen macam ni. Okey. Jadi bila guna pen ni, kalau laptop cikgu touchscreen, senang untuk cikgu nak bincang terus soalan dengan pelajar cikgu. Ya. Yeah. Jadi ini antara features-features yang saya rasa sangat menarik dalam OneNote, ya. Yeah. Okey, jadi saya teruskan lagi, ya. Yeah. Kita pergi seterusnya, ya. Yeah. Okey. Saya nak tunjuk cikgu buku. Okey, ini adalah buku, ya. Yeah. Okey, ini adalah buku yang saya dah buat untuk anak murid saya. Okey, jadi buku ni apa yang ada dalam ni? Yang pertamanya kita ada buku teks, okey. Jadi bila cikgu klik saja menu pada buku teks, okey, dia akan keluar buku teks macam ni. Ya, dia akan keluar buku teks. Okey, jadi ni. Ni adalah buku teks. Okey, dia ada buku teks kat sini. Okey, kemudian kalau saya nak tengok pada bab 1, saya klik saja pada bab 1 di sini. Ya, dekat sini kita ada buku, ya, untuk bab 1 nota untuk pelajar saya. Okey, dan kalau saya nak bincang soalan dengan anak murid saya, okey, sebab anak murid saya dia ada buku Sign Process Skill, ya. Jadi buku tu sama, ya, cuma dekat saya ni, okey, kalau kita tengok sini, saya dah upload buku yang sama dengan murid, tapi ini adalah skema jawapan. Okey, dekat sini kita ada jawapan, ya, jawapan siap yang berwarna merah, ya. Okey, jadi apabila bincang soalan dengan anak murid saya, ya, biasanya saya gunakan ada dua tool dekat sini, ya. Tool yang pertama saya akan ambil pen, ya. Dekat pen ni saya akan tukarkan dia menjadi warna putih. Okey. Kemudian dekat sini saya boleh, bila kita dah tukar pen dia, ya, saya dah tukar pen ni jadi warna putih. Sekejap, ya, dekat sini. Space border dimension. Sekejap, ya. Sekejap. Sekejap, saya buka bab 2, ya. Okey. Contohnya bab 2. Okey, bab 2. Okey. Dekat sini, ya, saya boleh klik pada dakwat warna putih ni untuk saya padam. Saya boleh padam, ya. Padam. Sekejap, ya. Saya try besarkan sikit dia punya saiz dia. Okey, saya boleh padam. Dia punya skema jawapan dia. Kalau cikgu-cikgu tengok sekarang ni, saya tengah padam. Sebenarnya saya tak padam, ya. Saya tutup dengan pen warna putih, ya. Cikgu ambil pen warna putih. Kemudian cikgu boleh tutup dia punya jawapan. Dan cikgu boleh bincang. Jadi cara untuk cikgu nak bincang dengan student cikgu, kalau cikgu nak cepat, cikgu ambil saja pemadam dekat sini. Bila cikgu klik saja pada dakwat putih yang cikgu padam tadi tu, dia akan terus keluar jawapan. Jadi sangat cepat untuk cikgu nak bincang soalan dengan anak murid cikgu. Ataupun kalau cikgu ada pen, ya, cikgu boleh guna Surface Pen tu untuk cikgu nak tulis dia punya jawapan pun boleh juga, ya. Kalau cikgu rajin, cikgu tulislah, ya. Macam saya kadang-kadang nak tulis tu agak lambat, ya. Jadi saya suka padam dulu. Kemudian saya ambil pemadam ni, saya akan revealkan jawapan satu-satu. Lagi lebih cepat untuk kita bincang soalan dengan anak murid kita. Okey. Jadi saya rasa kita buat cabutan bertuah yang kedua. Ya. Baru 8 minit. Bolehlah, tak apa, ya, kita bagi chance, ya. Sebab saya rasa ramai dah excited ni nak tengok. Okey. Ada tak kat sini yang berminat, ya? Nak berminat nak cabutan bertuah ni, ya? Cikgu Waida memang best guna OneNote. Surface saya guna untuk subjek ASK dan SK. Ya, betul cikgu, ya. Memang sangat best tau kalau cikgu yang pakai OneNote ni, ya. Lagi-lagi kalau cikgu pakai Surface. Sebab kenapa? Surface ni dia punya screen dia touchscreen. Jadi cikgu boleh terus tulis kat situ. Jadi memang best lah kalau siapa pakai Surface, ya. Okey, kita buat cabutan bertuah yang kedua. Okey, jadi pemenang bertuah kita yang kedua adalah jeng jeng jeng. Okey, siapa cikgu yang bertuah dekat sini? Cikgu Masyita. Okey, tahniah Cikgu Masyita. Okey, jadi Cikgu Masyita dapat Microsoft Surface bag. Ya. So untuk yang lain-lain jangan risau, kita ada lagi 3 ya, ada 3 kali lagi kita pusing ya. Jadi untuk cikgu-cikgu pastikan jangan keluar daripada sini ya. Kita ada 3 lagi ya, ada 3 lagi pemenang. Jadi jangan keluar ya, kita tunggu kat sini. Okey. Kemudian Cikgu Ravindran, menarik dan sangat berguna untuk cikgu punya PDP, PDPR. Ya, memang cikgu terbaik cikgu. OneNote ni kalau saya rasa zaman sekarang lah cikgu tak guna, memang cikgu sangat rugilah. Ya, sebab features dalam OneNote ni kelebihan dia, cikgu boleh buka di mana-mana saja tau. Ya, contohnya saya dah create buku ya. Kemudian buku tu apa nama laptop tu saya tak bawa. Jadi saya pergi saja ke sekolah, saya buka saja laptop dekat sekolah tu, saya boleh terus buka OneNote tu dan terus pancarkan kepada pelajar apa nama saya punya buku. Jadi senang cikgu ya. Ya, jadi rugilah kalau cikgu yang tak explore, sebab bila mula saya jumpa OneNote ni, features utama yang saya suka pada OneNote ni adalah draw ya, untuk cikgu nak guna digital ink tu. Okey. Ada yang tanya, ada buku teks untuk tingkatan 6 tak? Oh, tak ada lah cikgu. Ya, tingkatan 6 tak ada, tapi darjah 1 sampai darjah 5 ada ya. Jadi untuk cikgu, macam mana cikgu nak dapatkan buku? Okey, dalam portal dekat Portal Delima ni ada tau buku teks digital. Ya. Cikgu pergi dalam buku dalam Portal Delima ni ya, cikgu pergi ke menu guru ni, bawah ni ada buku teks digital. Ya, jadi buku teks digital ni cikgu boleh dapatkan dekat sini. Ya, senang saja, tak susah eh. Okey. Ada yang tanya saya, Cikgu Aman. Okey, macam mana Cikgu Aman? Okey, potong. Okey, dia macam ni ya. Kalau cikgu tengok dekat sini, saya ada tunjuk cikgu buku teks ya. Okey, buku teks ni kalau lebih daripada, kalau tak saya 100 muka surat ke berapa, saya tak pernah ingat. Tapi kalau buku teks cikgu terlalu layannya terlalu banyak, cikgu takkan dapat upload dalam OneNote. Ya, dia takkan bagi sebab dia dah reach dia punya limit ya. Jadi macam mana cara cikgu nak masukkan dalam OneNote ni? Ni mungkin ada beberapa orang pernah tanya saya, sebab kebiasaannya buku teks, sebab buku teks ni dia tebal sikit. Jadi cara dia adalah cikgu kena potong ya. Cikgu kena pergi dekat sini. Okey, saya ajar cikgu kan. Okey, cikgu pergi sini www.ilovepdf.com ya, www.ilovepdf.com. Ya. Jadi dalam iLove PDF ni dia ada banyak features untuk PDF. Yang kita nak gunakan adalah split PDF. Split tu maksudnya kita nak potong. Sebab kalau buku cikgu tu layan terlalu banyak, memang cikgu takkan dapat masukkan. Jadi apa yang saya buat, okey, contohnya buku teks sains tingkatan 5. Dalam tu ada 8 bab. Jadi apa yang saya buat, saya akan potong ikut bab. Okey, cara dia macam mana kita tengok sini. Cikgu klik pada split PDF. Okey, dekat split PDF ni cikgu akan klik pada select PDF. Okey, dekat select PDF ni cikgu pergi ke file yang cikgu nak upload. Contohnya buku teks sains tingkatan 5 ni. Okey. Cikgu boleh buat dia punya range. Range dia daripada berapa sampai berapa. Contohnya saya pergi ke buku ni tadi, jap ya. Ini okey, kalau kita tengok dekat sini ya, buku teks ni bab 1 sehingga muka surat 50 ya, muka surat 50. Jadi apa yang perlu cikgu buat, cikgu type saja dia punya range dia kat sini. 1 sampai 2 tu cikgu gantikan dengan 50. Jadi dia akan potong bab 1 muka surat 1 sampai 50 pap, dia akan jadi satu PDF. Kemudian cikgu sambung pula muka surat 51 sampai berapa pula. Contoh 1 sampai 50 saya dah buat. Ya, kita buat yang 2 pula. Okey, kalau ikut sini dia start 54 sampai 81. Okey. Jadi kita pergi kat sini 54 sampai 81. Nampak ya? Kemudian okey, dia tak sama ni. Jap. Saya tak boleh tengok dekat sini. Sorry, minta maaf ya. Saya kena tengok dekat sini. Dia tak boleh tengok kat muka surat tadi, tak betul. Sekejap ya, saya cek balik dekat sini. Kalau ikutkan bab 2 dia. Kena check satu-satu cikgu eh. Oh okey. Oh tak, bukan yang ini, dia ada satu lagi. Okey, yang ini. Yang ni baru betul. Okey eh. So ni tadi bab 2 tadi. Okey, kat sini. Ya, kalau kita tengok dekat sini, yang ini adalah muka surat 61 ya. Muka surat 61 sampai muka surat. Sekejap cikgu ya. Tengah cari. 61 sampai 91. Okey, 61, 91. Jadi kita type sini. Okey, 61 sampai 91. Okey, bila cikgu dah create dia punya custom range, oh 91 dia sampai ke situ. Okey, jadi kita buat 90 je lah. Cikgu boleh tengok dia dekat sini. Dia ada keluar dekat sini. Okey, bila dah siap semua, cikgu tekan saja split PDF. Jadi dia akan split ya. Bila dah siap split ni, cikgu download je lah. Download buku tu. Okey, bila dah siap download, cikgu boleh buka. Nampak ni. Ni bab 2 tadi sampai sini. Ini cara untuk cikgu nak split. Ya, nak split cikgu punya PDF file. Ya. Jadi kalau cadangan saya, cikgu split dulu siap-siap ya. Kalau ada 8 bab, cikgu split 8 bab, baru cikgu masuk OneNote. Baru dia punya size dia akan resize lah, dia kecil sikit lah. Sebab kalau tak, memang cikgu kalau ambil 200 muka surat terus masuk, memang takkan dapat. Sebab dia ada limit sikit. Jadi cikgu potong sikit-sikit lah. Okey, kita tengok. Saya pun dah tak sabar nak tengok dia punya komen-komen ya. Okey. Moga ada rezeki, ada cikgu insyaAllah ya. Kita ada 3 lagi bag cikgu. So jangan risau. Okey, Cikgu Mariam, Cikgu Aman, OneNote Microsoft Office 365 ini boleh type Arabic font tak? Okey, kalau untuk cikgu nak type Arabic font, cikgu kena install untuk Arabic lah dalam ni. Ya, nanti cikgu boleh guna ya. Okey, saya tengok lagi dekat sini. Cikgu Aida, terima kasih Cikgu Aida. Ni Cikgu Aida yang mana ya? Cikgu Aida sekolah saya ke? Okey, Cikgu Nadia, sekolah saya pun ada nama Cikgu Nadia juga. Okey, saya tak pasti Cikgu Nadia ni cikgu yang sama mengajar dengan saya ke tak. Okey, best. Okey, so apa nama wheel yang putar-putar tadi? Okey, cikgu saya ajar cikgu ya. Okey, ada yang tanya putar-putar ni apa? Okey, ini adalah wheelofnames.com ya. Cikgu type je dekat cikgu punya browser ya, boleh pakai Microsoft Edge tu. Type je wheelofname.com. Cikgu mainlah cikgu ya dengan anak murid cikgu, memang best sangatlah ya kalau cikgu-cikgu pakai Microsoft Wheel of Name ni. Okey. Okey, kita tengok ni. iLove PDF kena download ke? Tak cikgu. iLove PDF ni cikgu pakai online ya, tak perlu download. Okey, Cikgu Yisha, harap ada rezeki insya-Allah cikgu ya. Jangan risau, kita ada lagi 3 bag. Okey. Thank you man, website baru boleh split, kena bayar ke website ni? Setakat yang saya guna tak perlu bayar cikgu. Ya. Okey. Cikgu Aman, kalau type cover surface kita tak berfungsi macam mana? Okey, kalau type cover surface tak berfungsi, cikgu boleh cuci dekat dia punya bahagian konektor tu. Ambil kain, cuci-cuci sikit. Ya, kalau ada alkohol, ambil cuci-cuci, nanti try sambung balik. Okey tak? Kalau tak ada, tak okey, cikgu try pinjam dekat kawan lah. Kalau tak okey juga, maksudnya cikgu punya type cover tu dah rosak. Okey. Okey, buku teks kejuruteraan awam ada tak dalam? Saya tak pasti, cikgu boleh buka lah ya. Okey, boleh pergi ke Portal Delima. Okey, cikgu login macam biasa. Tapi untuk Portal Delima ni hanya untuk KPM saja ya, yang ada ID MOEDL tu saja ya. Okey, jadi bila cikgu masuk ke Portal Delima ni, tengok bahagian menu guru, dia ada buku teks digital. Jadi cikgu klik pada buku teks digital. Okey, dekat sini kita ada sekolah rendah dan sekolah menengah. Okey, boleh klik ya. Dan cikgu boleh terus download. Nampak ada banyak dekat sini. So boleh pilih ya. Saya pun tak pasti ya, ada ke tak ada. Cikgu cari sendirilah nanti ya. Okey, jadi kita teruskan lagi. Okey, dah 4.48. Kita akan cabut pada pukul 5 petang cikgu. Pukul 5 kita cabut ya. Okey, jadi untuk OneNote ni, okey, apa yang menarik pada OneNote ni, okey, dia ada immersive reader. Immersive reader. Immersive apa guna immersive reader ni? Okey, immersive reader ni kalau dia dalam bentuk saya rasa tak ada ni. Saya tak ada dalam bentuk teks sebab semua dalam bentuk image. Okey, immersive reader ni adalah untuk inklusif ya. Okey, kalau contohnya anak murid cikgu dia tak nampak ataupun mungkin dia berada jauh ya, dia tak pun nampak skrin kecil ke. Jadi cikgu boleh guna immersive reader untuk paparannya lebih besar ya. Dan juga immersive reader ni dia ada satu fungsi di mana kita boleh minta apa nama untuk imersary dia bacakan satu-satu, ya. Biasanya untuk pendidikan khas lah, ya, tapi best lah features dah ada dalam ni, ya. Dan juga kita boleh ambil untuk reading view kat sini, ya, kalau cikgu nak untuk membaca. Jadi boleh cuba cikgu, boleh try, ya, boleh try dalam cikgu punya ni. Okey. Jadi untuk OneNote, ya. Jap, ya. Okey. Jadi untuk OneNote ni antara yang menarik lagi, ya, selain daripada tu, cikgu-cikgu juga boleh masukkan video, ya. Video cikgu nak mengajar. Contohlah, ya. Contohnya, jap cikgu, ya, saya betulkan sini balik. Okey. Contohlah saya ambil bab 1, ya. Bab 1 ni, okey, saya nak ajar tentang virus, ya. Tentang bakteria lah, bakteria. Saya boleh letakkan satu video dekat sini, ya. Jadi cara dia adalah cikgu kena pergi YouTube dulu, ya. Cikgu type youtube.com. Okey. Cikgu cari tentang microorganisma. Okey. Kita ambil, wow, ada banyak video, ya. Okey, jadi kita boleh ambil satu mikroorganisma kat sini, video. Cikgu boleh copy. Okay, kita copy dia punya link, ya. Jadi nanti kat sini kita boleh insert, ya. Kita ambil dia punya kat sini, ya. Kita boleh ambil, cikgu boleh masukkan link, ya. Link kat sini, ya. Okey, ni micro. Okey, cikgu pastekan dekat sini, nampak dia jadi link kat sinilah. Jadi cikgu klik nanti boleh terus masuk, ataupun dekat sini cikgu boleh pastekan sajalah. Ya, dia akan keluar dekat sini nanti. Ya, patutnya dia boleh terus nampak view sebenarnya, ya, kalau cikgu paste kat sini. Okey. Kemudian lagi dekat sini kelebihan pada OneNote ni, cikgu juga boleh masukkan gambar-gambar secara online. Contohnya saya nak cari gambar mikroorganisma. Okay, jadi saya type saja mikroorganisma dekat sini. Okey, nampak dia ada Creative Commons. Creative Commons ni apa? Ni yang hak cipta lah. Maksudnya kalau cikgu antik dekat sini, cikgu boleh yang tak ada hak cipta pun cikgu boleh ambil juga. Boleh pakai features tu, ya. Gambar-gambar tu. Okey, contohnya saya klik kat sini. Okey, saya tekan insert. Tekan insert di sini. Okey, jadi bila kita insert dekat sini, dia akan terus ambil gambar. Cikgu akan dapat gambar tu secara online lah. Jadi senang. Sekejap, ya. Dia tengah loading sekejap. Okey. Sekejap, ya. Slow pula. Okey, dah pukul berapa dah? 4.52, ya. Okey, nampak. Dah keluar, ya. Kat sini ada gambar, ya. Jadi bila cikgu tutup, cikgu close cikgu punya OneNote ni, cikgu buka dekat mana-mana pun, gambar ini akan keluar juga. Jadi dia akan kekal selagi cikgu tak delete. Okey. Kemudian apa lagi yang menarik dekat sini? Cikgu juga boleh record audio cikgu, ya. Okey, cikgu pergi ke insert, dia ada audio, ya. Okey, jadi dekat sini bila cikgu klik audio, cikgu boleh sebab saya tak boleh guna sekarang, saya rasa sebab saya tengah live dengan cikgu, ya. Tapi cikgu boleh try sendirilah dekat rumah. Bila cikgu masukkan audio dekat sini, cikgu boleh baca, ya. Dan audio tu ada dekat situ. Jadi bila pelajar klik pada audio play, pada audio tu, dia akan dengar suara cikgu, ya. Dan page yang cikgu ada ni, ya, cikgu boleh share kepada murid, ya. Nanti saya akan ajar cikgu tentang kelas notebook, ya. Sebentar lagi. Pukul 5 kita buat kelas notebook, ya. Kelas notebook ni antara features dia best lah, ya, sebab cikgu boleh bagi setiap pelajar cikgu dia ada buku dia sendiri. Nanti saya akan ajar cikgu lah. Okey. Okey. Kat sini. Okey, dan banyak lagi lah feature-features yang ada dekat sini, ya. Yang lain ni cikgu, saya rasa cikgu boleh explore sendirilah, ya, sebab dia tak susah sangat, ya. Cuma untuk kelas notebook dia technical sikit. Yang tu saya kena ajar cikgu nanti. Okey. Saya rasa itu je lah kot, ya. Untuk OneNote, nanti saya akan ajar untuk kelas notebook, ya. Jadi cikgu boleh buat macam saya. Okey, di setiap bab ni, cikgu dah masuk siap-siap dia punya latihan dan juga dia punya nota siap-siap dekat sini, ya. Boleh masuk latihan, nota, video, ya. Ataupun kalau cikgu nak bincang ya, latihan dengan murid cikgu, cikgu boleh klik ya, boleh buat satu kat sini latihan untuk kita bincangkan soalan ya dengan anak murid cikgu. Ini contoh saya bincang dengan anak murid saya. Okey. Kemudian kita juga boleh masukkan soalan SPM ya. Sebab saya yakin dekat sini cikgu-cikgu semua ada ya soalan-soalan SPM tahun-tahun lepas dan juga soalan-soalan SPM bagi negeri-negeri lain ya. Jadi cikgu boleh upload masukkan saja ya. Cara dia mudah saja. Cikgu klik pada insert, klik pada file dan klik pada insert file print out. Ya, nanti dia akan tukarkan ya dalam bentuk daripada bentuk Word, Excel, PowerPoint. Dia akan tukar kepada bentuk PDF. Kemudian dia akan tukar ke dalam bentuk image. Seperti yang saya buat sekarang ni lah. Jadi bila dah keluar bentuk image ni, cikgu mudah untuk nak bincang soalan ya dengan anak murid cikgu. Alright. Okey, sekarang dah dekat 4.55. So kita buat cabutan bertuah ya. Okey, agak-agak ramai tak dekat sini yang bersemangat ya. Bersemangat nak dapatkan. Ada lagi 3 unit bag Microsoft Surface. Saya rasa kat sini ramai yang dah bersemangat ya. Okey, Kak Jamilah, OneNote plus Surface the best. Ya, yeah, memang best lah. Kalau pakai OneNote ni guna Surface memang best lah. Surface ni kenapa saya kata best sebab dia adalah modern punya device ya. Yeah. Kalau kita tengok laptop lain, dia tebal, laptop yang lama lah ya. Yeah. Dia tebal. Kemudian dia bukan 2-in-1 ya. Yeah. Dia laptop, tetapi Surface adalah laptop tablet hybrid, laptop modern, di mana dia sangat ringan, dia sangat kecil. Kalau beli Surface Go 2 tu dia kecil. Lepas tu dia ada type cover pun dia boleh cabut ya, dia boleh tanggalkan ya, dia boleh jadi tablet. Ya. Kalau cikgu dekat luar tu ada yang beli contoh tablet lain lah macam Samsung ke kan. Okey. Kelemahan kalau Samsung ni bila cikgu nak guna nak install software agak susah. Dia terhad kepada Play Store tu saja. Tetapi kalau Surface ni kelebihannya best dia sebab dia adalah laptop ya, sebab dia guna Windows 10 Pro. Jadi memang best lah ya, cikgu nak buat kerja pun senang, cikgu nak menaik pun senang, nak search internet pun senang. Jadi memang saya recommend lah untuk cikgu kalau ada yang nak beli Surface ya. Okey, Cikgu Mazrina, harap ada rezeki insya-Allah. Cikgu jangan risau, rezeki cikgu tu tak lama lagi ya, kita akan pusing ni. Okey, Cikgu Waida, baru faham kalau fit senang. Betul cikgu. Jadi siapa yang tak ikut kita punya webinar hari ni, memang rugilah ya. Memang kita kongsikan, dah lah dapat hadiah free, dapat ilmu free pula tu. Okey, Wheel of Name lebih kurang macam decision roulette. Betul. Ya, lebih kurang. Okey, Cikgu Ahmad, pelajar kena install app OneNote ke? Betul. Ya, dia kena install app OneNote. Okey, lepas tu dia kena login menggunakan ID MOEDL. Okey, bila dah set up dah ni kena klik pada more kot tak silap saya. Dekat situ kena klik pada kita punya buku ya. Dia tak terus keluar, kena klik more, lepas tu klik buku, baru dia akan keluar dekat handphone. Okey. Kemudian Cikgu Aida, terbaik. Yes cikgu, terima kasih support saya. Cikgu Dahisham, hai Cikgu Dahisham. Cikgu Dahisham ni adalah seorang pengguna Microsoft Surface Go 2. Okey, bagaimana nak besarkan paparan bahan yang dipersembahkan semasa ber-Google Meet? Cikgu punya slide tu kan okey, OneNote ni ya, kalau cikgu pakai Surface kelebihan dia cikgu ada touchscreen. Jadi bila cikgu nak besarkan tu cikgu pitch dia cikgu. Macam ni cikgu boleh besarkan dia. Kalau saya sekarang ni sebab saya pakai desktop jadi tak boleh lah. Tapi kalau saya pakai Surface saya boleh pitchkan dia. Nak besar ke kecil, besar kecil kan. Okey, paparan tu pada Word. Okey, ni dia ya, dapati semua kecil, dia tak nampak semasa kita persembahkan. Saya rasa mungkin Cikgu Dahisham tak besarkan kot ya. Sepatutnya kena besarkan dulu ya. Okey. Okey, Cikgu Magiswari, terima kasih Cikgu join. Okey, Cikgu Aisyah, boleh insert dokumen dari Telegram. Betul Cikgu, saya pun banyak ambil bahan-bahan dari grup Telegram. Sebab Telegram ni menariknya sebab dia adalah IoT Cikgu. Ya. Jadi dia ada features IoT di mana kita boleh simpan bahan ke cloud dan Cikgu boleh download balik. Sebenarnya tak semestinya Cikgu pakai Telegram. Cikgu juga boleh simpan bahan-bahan Cikgu dalam OneDrive. Ya, kalau kita tengok dekat sini, kita tengok balik dekat Portal Delima ni. Okey. Okey, Portal Delima ni bahagian aplikasi Microsoft. Okey, dekat sini dia ada OneDrive ya. OneDrive ni kalau cikgu pakai, cikgu boleh dapat 1 TB percuma cikgu. Ya, 1 TB besar ya. Jadi kalau tak guna kan dia punya storage tu rugilah ya. Cikgu dapat free je. Ya, untuk education memang free. Semua free. Jadi kalau cikgu tak guna agak rugi dekat situ. Okey, kemudian kita teruskan lagi. Kita tengok buku kita tadi. Alright. Okey. Jadi kat sini kita ada fungsi draw, kita ada ni dah tadi. Okey. Saya rasa kalau untuk OneNote ni cikgu boleh expose ni dah. Nanti saya nak tunjuk cikgu macam mana cikgu nak nak gunakan Microsoft Teams dan juga macam mana cikgu nak create class notebook tu. Okey. Saya rasa saya saya rasa saya dah pusing ke belum tadi ya? Saya rasa belum lagi. Okey. Pukul 5 dah. Sekarang tepat cikgu pukul 5 eh. Okey, kita pusing sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita tengok siapa yang menang ya. Siapa bertuah hari ni. Okey, tahniah cikgu ya. Tahniah kepada Syam Zailina ya. Syam Zailina binti Muhammad Hanafiah. Terima kasih tahniah cikgu ya. Ya, okey. Okay, Cikgu Syam, nanti cikgu akan dapat bag Microsoft Surface ya, limited edition ya, ada 5 unit saja. So kita dah ada 3, so kita tinggal lagi 2 saja ya. Ada 2 bag je lagi. Okey, jadi sekarang ni saya rasa kita buat sedikit aktiviti. Saya nak cikgu-cikgu masuk login kepada Microsoft Teams ya. Okey. Jadi kalau cikgu tengok pada portal Delima, okey, portal Delima ni bila cikgu klik pada menu guru, menu aplikasi Microsoft. Okey, dekat bawah tadi saya dah ajar cikgu OneNote dah habis. Ya, itu saja untuk OneNote. Sebenarnya ada banyak lagi features OneNote. Tapi cikgu boleh explore sendiri. Saya nak teruskan dengan Microsoft Teams. Okey. Jadi dalam Microsoft Teams ni ya, kelebihan dalam dia adalah cikgu-cikgu boleh ya create satu kelas notebook ya. Contoh ya, contoh saya buka dekat sini. Okey. Ini adalah kelas saya untuk 5 lambda. Okey, dekat sini kalau cikgu tengok ya, saya dah masukkan ya buku-buku saya dekat sini. Nampak ya? Dekat sini sebelah kiri ni saya dah create buku-buku saya ya, di mana anak murid saya dia boleh akses ya. Contohnya mikroorganisma. Okey, dia nak tengok note ya. Jadi dia klik saja pada note. Okey, jadi dekat sini dia akan ada note. Nampak guna OneNote tadi. Dia ada nota dia dekat sini. Ini kelebihan pada Microsoft Teams ya. Okey. Kalau contohnya kat sini dia klik bab 2 ya. Bab 2 ni dia nak tengok pada PowerPoint. Dia klik je PowerPoint. Nampak? Dia boleh buka pada PowerPoint. Ni, nampak. Jadi best lah. Okey. Yang saya nak tunjuk dekat sini dekat cikgu adalah berkaitan dengan kelas notebook. Jadi kalau cikgu tengok dekat bahagian atas ni, okey, dia ada features untuk kelas notebook. Okey. Jadi untuk kelas notebook ni, cikgu klik pada kelas notebook. Okey, cikgu klik pada ada satu buku yang jatuh dekat situ. Okey, klik dekat sini. Okey, jadi inilah dia kelas notebook. Okey. Jadi apa kelas notebook ni? Okey, kelas notebook ni cikgu boleh bagi bahan cikgu kepada pelajar. Maksudnya setiap murid, contoh cikgu ada satu buku, cikgu nak distribute bahan tu kepada semua pelajar, ya. Cikgu pastikan semua pelajar cikgu masuk dalam cikgu punya Microsoft Teams. Okey, bila dah masuk saja dalam Microsoft Teams cikgu, ya, cikgu boleh create cikgu punya kelas notebook dan cikgu boleh distribute semua kepada anak murid cikgu. Okey. Jadi saya rasa setakat tengok je tak syok. Jadi hari ni kita buat sama-sama. Okey. Jadi untuk nak join saya punya kelas saya akan create kelas ya. Jadi cara untuk kita nak create kelas adalah kita create, tengok dekat kanan atas ni dia ada join or create team. Okay, kita klik pada join or create team tu. Okay, nanti dia akan ada 2. Satu create team ataupun join a team with a code. Okay, cikgu nanti join masukkan kod yang saya bagi ya. Okay, saya nak create team dulu. Okay, jadi dekat sini bila cikgu nak create team, okay, kita boleh pilih sama ada nak buat kelas, PLC, staff ataupun ada. Okay, kalau cikgu nak buat untuk kelas, cikgu klik pada kelas. Okay, jadi kat sini kita create untuk team OneNote. Okey, OneNote 101 ya. Okey, jadi saya tekan next dekat sini. Okey. Jadi dia akan minta untuk kita masukkan pelajar dekat sini. So kalau cikgu tak ingat tak apa, cikgu tekan skip saja. Ya, sebab saya tak tahu cikgu punya ID, so saya skip saja. Okey. Jadi inilah dia paparan untuk Microsoft Teams. Okey. Apa yang menarik pada Microsoft Teams ni adalah dia all in one cikgu, ya. Maksudnya cikgu-cikgu kalau cikgu nak buka PowerPoint ke, nak buka Excel ke, nak buka OneNote ke, cikgu tak perlu buka ke tempat-tempat lain. Dia tak perlu buka tab-tab satu-satu, tak payah, ya. Dalam ini ada Word, dalam ini ada Excel, dalam ni ada PowerPoint, dalam ini juga ada OneNote, ya. Macam mana tak percaya? Okey, kita pergi ke bahagian file. Okey. Cikgu klik kepada file, nampak tak dekat sini ada new, cikgu boleh klik new. Cikgu boleh buat ni. Boleh buat, ya, masukkan terus. Contohnya kalau saya saya nak nama satu bahan OneNote, jadi saya klik saja OneNote notebook ni dekat sini. Saya namakan dia dekat sini OneNote. Mulalah OneNote 101. Okey, jadi saya tekan create dekat sini. Jadi saya dah create satu notebook untuk OneNote dekat sini. Nampak? Sangat mudah, ya. Simple je. Nampak? Okey. Jadi ini ya. Menarik ya features yang ada dalam Microsoft Teams ni. Okey, kemudian kalau kita tengok lagi dekat sini, yang saya nak ajar cikgu adalah macam mana cikgu nak masuk, nak join saya punya kelas ni. Sebab kita nak praktis terus. Okey, jadi untuk masuk kelas ni, cara dia saya klik pada 3 titik. Saya klik pada Manage Team. Okey, kemudian saya klik pada Setting. Okey, jadi dekat sini saya akan bagi satu team code. Kita generate dia punya team code. Jadi saya full screen dekat sini, ya. Okey, sekejap ya. Saya kecilkan dulu sekejap. Okey, saya copy dulu. Okey, saya full screen. Okey. Jadi untuk rakan-rakan guru, ya, rakan-rakan guru boleh ni, ya. Okey, boleh guna kod yang tertera, ya. Cikgu boleh buka cikgu punya Microsoft Teams, ya, menggunakan ID MOEDL. Kemudian cikgu join ni grup saya ni, ya. Saya punya team ni 2J O D E A 4, huruf semua huruf kecil, ya. 2J O D E A 4. Ya, yeah. OneNote 101 ni. Okey, cikgu masuk dekat sini. Okey, bila dah masuk dekat bahagian member ni, kita dah ada seorang, ya, Cikgu Chong. Hai Cikgu Chong. Ini mungkin pemenang beg kita sebentar lagi, ya. Okey. Jadi untuk rakan-rakan guru dah ada 2 orang, ya. Dah ada 2 orang dah masuk kat sini. Okey. Okey, yang belum masuk kejap. Okey, itu cara pertama. Cara pertama untuk kita nak bagi pelajar kita masuk adalah kita bagi kod. Okey, tak apa. Kalau tak sempat, saya boleh create link, ya. Saya klik sini 3 titik. Saya klik ni get link to team. Ni, ya. Saya copy dia punya link ni. Saya akan pastekan dekat ruangan chat. Dekat chat tu, cikgu klik je dekat chat tu, dia akan terus masuk dalam OneNote 101 ni. Sangat mudah, ya. Hai, ni. Jadi kat sini kita boleh sembang, ya. Okey, hai cikgu. Alamak. Hai cikgu Habibah. Okey. Hai, ya. Okey, Kak N pun ada. Terima kasih Kak N join, ya. Cikgu Hafiza, terima kasih. Cikgu Wang Beng Heng, terima kasih. Okey, cikgu yang dah join, ya. Okey, tolong tuliskan dekat ruang komen, ya. Tolong tulis nama cikgu dan juga sekolah cikgu. Ya, tulis kat ruang komen dekat post ni. Ya, dekat post ni tuliskan nama dan juga sekolah cikgu. Ya, nama dan juga sekolah. Okey. Contoh, ya, saya nak buat arahan pada pelajar saya nak buat announcement, ya. Jadi saya klik dekat sini new conversation. Okey, dekat sini saya akan tukarkan new conversation kepada announcement. Okey. Jadi saya nak tulis sini okey, selamat datang ke grup OneNote 101. Okey, jadi kat sini kita boleh ambil gambar. Saya ambil choose illustration. Okey, ini untuk announcement. Kalau cikgu post saja dia akan jadi tulisan kecil. Jadi saya suka tukar dia punya ni. Ya, saya tukar-tukar dekat sini. Jadi saya ambil gambar macam buku sikit. Kemudian saya tekan ni. Okey, kemudian saya boleh tulis kat sini. Okey, OneNote. Okey, saya boleh tulis hai semua, selamat datang. Okey, sila tuliskan nama dan nama sekolah masing-masing. Alright, okey. Jadi bila dah siap, saya tekan saja button send. Okey, dia akan keluar macam tu cikgu. Ya, kalau cikgu-cikgu lain tulisannya kecil-kecil. Tapi bila kita buat announcement, hanya guru saja boleh buat announcement, dia akan jadi besar, dia akan jadi highlight tau. Orang daripada jauh boleh nampak. Wow, ya. Okey. Jadi kalau kita tengok dekat sini, ya. Hai, Cikgu Nur Akmal, hai, ya. Hai, Cikgu Hafizah, ya. Oh, SK Kebun Baru. Oh, terima kasih cikgu, dekat je Kebun Baru, ya, tak jauh pun. Ya, dekat je dengan sekolah saya. Okey, okey, saya rasa ada lagi tak? Ada, kalau ada lagi yang nak join Microsoft Team, jom kita masuk sekarang. Ya, kita join Microsoft Team. Seronok sikit. Dah ada 17 orang, 18 orang dekat sini. Okey. Boleh klik cikgu dekat bawah ni, ya, dekat ujung sini, ya, ujung sini. Cikgu tengok tu kat ruangan chat tu. Okey, dekat situ saya dah bagi link. Cikgu klik je link, dia akan terus masuk dalam group 101 ni. Okey. Okey, Cikgu Tan Siong Hor dari SMK Sungai Ara. Sungai Ara ni dekat mana cikgu? Penang kan cikgu? Cikgu Suryani dari SMK Hang Kasuri Masjid Tanah. Oh, Masjid Tanah. Saya dulu pun duduk kat Masjid Tanah cikgu. Dekat Kolej Matrikulasi Melaka, Londang. Ya, kita panggil Matrik London. Okey. Okey, saya rasa semua excited nak belajar hari ni. Okey, Cikgu Waida. Hai Cikgu Waida. Okey. Okey, jadi dalam OneNote ni, dalam Microsoft Teams ni, kelebihan dia adalah cikgu-cikgu boleh buat channel. Ni yang menarik ya cikgu ya. Sebab kelebihan pada OneNote ni, paparan dia nanti dia menarik tau. Sebab cikgu boleh susun tu lebih cantik, dia lebih tersusun. Contohnya macam ni ya. Okey, saya klik pada 3 titik ni. Saya nak buat channel ya. Jadi saya tekan add channel dekat sini. Saya tambahkan dekat sini. Okey, contoh yang pertama saya nak belajar tentang bab 1. Mikroorganisma. Okey. Jadi saya tekan tab dekat sini. So dia akan tulis situ. Bab 1 mikroorganisma, bab 2 apa, bab 3 apa, bab 4 apa sampailah bab 8. Jadi bila cikgu buat macam ni, cikgu punya tu dia akan jadi lebih tersusun. Lebih cantik lah senang kata. Ya. Okey, jadi semua guru-guru yang telah menyertai saya punya Microsoft Teams ni, okey, tolong klik pada bab 1 mikroorganisma. Okey. Okey, jadi saya pada bab 1 mikroorganisma ni saya nak share dengan cikgu-cikgu, dengan anak murid saya sekarang, ya, cikgu-cikgu kira anak murid saya lah. Saya nak share tentang nota bab 1. Jadi saya klik pada note. Note ni apa? Note ni OneNote lah cikgu Okey, saya klik pada note. Okey. Jadi dekat bahagian note nanti saya boleh masukkan buku saya Start Collaborating. Ya, note ni kita boleh collaborate, maksudnya cikgu boleh masukkan, saya boleh masukkan, sesiapa saja boleh masukkan, bukan setakat masuk saja. Cikgu juga boleh kontrol, maksudnya cikgu nak delete ke apa semua boleh ya, tapi jangan delete lah ya. Contoh saya tulis sini nota mikroorganisma. Okey, jadi bila saya klik kat sini, saya tekan insert file, insert print out ni kat sini. Okey, bila saya klik sini, saya pergi ke dokumen ni kat sini. Okey, saya nak masukkan, okey, contoh kita ada sign process skill. Saya ambil yang ini ya. Okey, sekejap, saya tak nak ni lah. Saya ambil, sekejap cikgu ya. Sekejap. Saya rasa dekat mana tadi ya? Dekat Telegram maksudnya. Telegram. Download. Kat download. Okey. Kat download ni. Okey, jadi ini adalah nota ya, nota untuk mikroorganisma ya. Jadi cikgu-cikgu semua ya boleh pergi ke bab 1 mikroorganisma ya. Sekali lagi saya ulang, okey, pergi ke bab 1. Jangan tekan general, cikgu klik ni bab 1 mikroorganisma. Okey, cikgu pergi ke note. Okey, note tu cikgu akan dapat nota ya. Nota mikroorganisma. Semua boleh baca tak? Okey. Kalau boleh baca, boleh nampak ya. Cikgu tengok dekat cikgu punya tu, cikgu tolong tulis dekat ruang komen. Tulis dekat komen ni, ataupun cikgu pergi dekat sini, cikgu type komen kat sini. Okey. Hai semua. Okey. Cikgu dah masukkan buku buku dan nota tentang topik mikroorganisma. Okey, harap semua boleh baca dengan tenang. Tenang. Okey. Jadi saya boleh send dekat sini. Ya. Semua boleh tengok tak? Boleh tengok tak? Cikgu Suraida dari SMK Sri Andalas. Hai cikgu ya. Andalas ni tak jauh ya, tak jauh daripada sekolah saya. Saya pun dulu kat Kelang cikgu, dekat SMK Shah Bandar Raya ya. Dekat Andalas tu ramai juga kawan-kawan saya dulu. Cikgu Kim Los, aduh cikgu. Okey, untuk cikgu-cikgu yang tak sempat masuk dalam saya punya Microsoft Teams, jangan risau. Ya, saya ulang balik, saya bagi dekat cikgu dia punya kod dia, okey. Jadi untuk kod dia yang ini cikgu ya, kod dia okey. Kod dia adalah 2JODEA4. Ya, semua huruf kecil ya. Itu O bukan kosong ya, O ya. 2JODEA4. Okey, boleh dapat ya. Cikgu Sarah. Sangat menarik memang cikgu ya. OneNote memang the best cikgu. Kalau dalam banyak-banyak tool Microsoft, memang saya suka OneNote ya. Jadi kalau cikgu tak explore dengan baik OneNote ni, saya rasa rugilah untuk cikgu ya. Ya, ada yang cakap kat saya, Cikgu Aman ya, ada seorang cikgu tu dia dah lamalah dah otai kan. Ya, dah nak pencen pun ya. Dia rasa macam agak terlambat ya untuk dia belajar ya OneNote ni, sebab dia kata selama dia mengajar dia tak tahu tentang OneNote cikgu. Saya kata aduh cikgu rugi ya. Itulah dia pun cakap dengan saya dia ajar admit tapi bukan sekolah saya lah, sekolah lain ya. Okey. Jadi dia rasa macam itulah ya. Kalau dia tahulah ya OneNote ni best ya kan, memang kerja dia mengajar lebih mudah ya. Betul cikgu, saya tak tipu cikgu ya. Bila cikgu guna OneNote ni untuk mengajar dalam bilik darjah, kerja cikgu 60% cikgu ya, 60% dah jadi ringan cikgu. Cikgu tak perlu tulis lagi ya, tak perlu pakai marker pen, cikgu tulis kat whiteboard tak payah cikgu ya. Cikgu buka je Microsoft Teams ni, buka saja note, pancarkan ke depan, cikgu boleh terus tulis kat situ. Maksudnya cikgu boleh highlight ya, cikgu nak bincang soalan pun senang ya. Maksudnya ada soalan, cikgu bincang-bincang terus je. Dan ada ramai yang tanya saya, Cikgu Aman, ya saya nak beli visualizer. Saya kata tak payah cikgu, buat apa cikgu bazir duit beli visualizer ya. Visualizer pun harga dekat RM1,000 ya. Pakai OneNote ni cikgu, free ya. Jadi masukkan je dalam OneNote ni, betul-betul bincang dengan murid cikgu. Jadi senang ya. Jadi untuk cikgu yang mungkin tak ada Surface ya, ada kata Cikgu Amal saya tak ada Surface, tak apa cikgu. Sebenarnya apa-apa gadget pun boleh pakai ya, cuma kelebihan Surface dia touchscreen dia ada pen, jadi mudahlah dekat situ. Tetapi cikgu-cikgu boleh juga beli writing tablet untuk cikgu nak tulis. Cuma feeling dia lain sikit lah dia, dan cikgu tak boleh bergerak dalam kelas lah, sebab kalau pakai Surface cikgu boleh wireless ya, guna screen beam ke projector, jadi cikgu boleh bergerak dalam kelas secara wireless, lagi syok. Ya, tapi tak apa cikgu, kita pelan-pelan ya, sikit-sikit kita belajar sikit-sikit. Okey, jadi untuk rakan-rakan guru yang masih belum boleh masuk, kenapa? Cikgu Mariam, saya tak boleh masuk Microsoft Teams, kenapa? Okey, saya rasa mungkin cikgu guna akaun bukan MOEDL. Ya, sebab hanya akaun MOEDL saja yang boleh masuk dalam Microsoft Teams. Mungkin cikgu guna akaun Digital Classroom ataupun mungkin akaun EDD ataupun PGSM ataupun akaun-akaun yang lain lah. Saya pun tak pasti, mungkin cikgu guna akaun personal ke. Sebab tu cikgu tak boleh masuk. Ya. Okey. Kita tengok lagi dekat sini. Cikgu Aman mesti guna email MOE ke? Ya cikgu. Ya. Sebab email MOE ni dia restrict ya. Hanya email MOE saja yang boleh berinteraksi dengan MOE. Sebab dia ada rahsia kat situ. Ya. Fakta kerahsiaan. Jadi cikgu hanya kita benarkan hanya yang guna akaun MOE saja ya. Tetapi cikgu jangan risau. Sebenarnya Microsoft Teams kita boleh enable balik ya. Pada restriction tu. Restriction mode tu kita boleh kurangkan. Boleh buat public sebenarnya ya. Microsoft Teams cikgu boleh ajar email lain, tapi cuma kalau cikgu pakai email MOEDL ni dia terhad untuk yang pakai email je lah. Ya, sebab KPM nak kita guna betul-betul lah. Jadi di akhir webinar ni saya harapkan semua dapat menggunakan potensi Microsoft Teams ya, semaksimum yang boleh. Okey. Kemudian kita tengok dekat sini ada soalan lagi. Saya sedang explore OneNote dan Microsoft Surface. Tahniah cikgu. Terbaik, the best. Kenapa lambat tahu? Aduh cikgu, saya dah cerita lama dah cikgu. Saya dah cerita pasal Microsoft ni, Microsoft OneNote ni sejak tahun 2015 lagi cikgu ya. Jadi kalau cikgu biasa follow saya, cikgu biasa dengar perkataan digital ink, inilah guna OneNote ni. Jadi kalau cikgu tak guna memang rugi lah, sebab benda ni free cikgu, tak perlu bayar pun. Okey, saya pun tak dapat masuk dalam Team. Kod dan link tak berjaya. Saya rasa cikgu cek balik apa akaun yang cikgu gunakan. Saya takut cikgu guna akaun bukan MOEDL tu. Okey. Alright, kita ada Cikgu Yiling ya, dari SBPI Sabak Bernam. Hai Cikgu. Oh, Sabak Bernam ada SBPI ya. Okey, Cikgu Ashafa dari SMK Ungku Aziz. Okey. Jadi untuk Microsoft Teams ni memang best Cikgu. Okey, sekarang ni saya nak ajar Cikgu yang seterusnya macam mana Cikgu nak buat kelas notebook. Tapi sebelum kita teruskan ke kelas notebook, kita buat cabutan petuah. Okey. So, semua dah ready? Okey, kalau dah ready tolong tuliskan. Ya, tolong tulis dekat ruang komen. Ya, kita nak tengok siapa yang dah ready sekarang ni. Kalau dah ready, Cikgu tulis ready. Cikgu ramai ya, tulis ready, saya pusingkan. Tak tulis ready, saya tak nak pusing. Kita ada dua lagi beg cabutan bertuah untuk Cikgu. Beg Microsoft Surface. So kalau Cikgu tak join, ya kita punya hari ni, oh ya rugi Cikgu ya. Okey, ni semua nak cabutan ke tak nak ni? Kalau nak cepat Cikgu tulis, ya tulis dekat announcement tu. Cikgu boleh tulis kat situ. Okey, Cikgu kalau email student boleh join? Boleh? Ya? Yeah? Boleh, sebab kita boleh, cikgu boleh create kelas untuk cikgu dan cikgu boleh invite pelajar cikgu. Ya? Dan kelebihan dalam Microsoft Teams, cikgu boleh masukkan Google Classroom cikgu. Contoh cikgu dah ada Google Classroom. Ya? Cikgu copy cikgu punya link Google Classroom tu. Masukkan ke dalam Microsoft Teams. Cikgu juga boleh buka Google Classroom dalam Microsoft Teams. Ya? Contohnya mungkin cikgu kita ni banyak bahan dalam Google Drive. Ya? Cikgu juga boleh masukkan, saya tunjuk cikgu ya. Okey, contoh cikgu pergi ke bahagian file. Okey, dekat file ni cikgu boleh nampak ya, cikgu boleh add cloud storage, nampak ya, cikgu boleh masuk Dropbox, Box, Ignite, share file dan juga cikgu boleh masukkan Google Drive ya. Saya faham ya, ramai di kalangan guru-guru kita yang dah ada bahan dekat Google Drive. Tetapi cikgu jangan risau, kita boleh masukkan Google Drive tu, kita boleh integrate Google Drive tu dalam Microsoft Teams. Jadi cikgu masih boleh guna bahan cikgu dalam Google Drive tu. So tak ada isu. Ya. Itu yang menjadikan Microsoft Teams sangat menarik, ya. Sebab cikgu boleh integrate dengan Google Classroom, cikgu boleh integrate dengan Google Drive, cikgu juga boleh gunakan, mungkin cikgu dah pernah buat sebelum ni Google Form. Cikgu boleh gunakan Google Form dalam Microsoft Teams supaya kelas cikgu lagi menarik. Okey. Saya rasa kita terus pusing lah ya. Okey, jadi pemenang bertuah seterusnya. Okey, jadi seterusnya siapakah yang bertuah dekat sini? Cikgu Ashraf Azhar. Okey, cikgu tahniah ya. Cikgu memang the best lah ya. Okey. Jadi cikgu Ashraf nanti kita akan hantar cikgu satu beg Microsoft Surface. Okey. Jadi untuk rakan-rakan guru yang lain, ni tak jadi ya, ni bukan ya. Saya terklik. Ni bukan. Saya terklik. Ya. Saya terklik ni. Ni tak kira ya, ni tak kira. Ini tak kira ya. Okey, tadi saya terklik. Alright. Okey, jadi untuk Microsoft Teams tadi, okey, macam mana cara untuk cikgu nak masuk, nak buat kelas notebook? Cara dia senang saja. Cikgu pergi ke kanan, kita ada kelas notebook. Okey, cikgu klik pada kelas notebook. Okey. Jadi untuk pada paparan kelas notebook ni, ya. Oh, sebab saya dah pernah buat aja. Bukan yang ni. Jap, mana ya? Oh, okey, sorry. Sebab tadi saya dah buat. Yang ni saya rasa belum buat lagi ya. Jap, ya, saya pergi ke OneNote 101 ni. Okey, dekat sini kita pergi ke kelas notebook. Okey, ni saya nak tunjuk cikgu macam mana kita nak set up kelas notebook ya. Cara dia sangat mudah. Kita pergi ke kelas notebook dan klik pada setup OneNote class notebook. Okey. Jadi kat sini dia akan minta sama ada blank atau existing. Kita ambil existing dekat sini. Okey. Jadi apa yang ada dalam kelas notebook ni? Okey, yang pertama dia ada collaboration space. Collaboration space ni maksudnya student dengan teachers ni dua-dua boleh edit. Cikgu masuk bahan, semua pelajar cikgu boleh edit dekat situ. Kemudian kita akan ada satu lagi, kita panggil content library. Okey, jadi content library ni adalah tempat untuk cikgu boleh edit tapi pelajar hanya boleh view saja. Dia tak boleh. Contohnya mungkin cikgu ada buku teks, cikgu nak masuk, cikgu boleh masukkan. Pelajar dia boleh tengok saja, dia tak boleh edit lah. Ya. Okey. Kemudian satu lagi section adalah teacher section only. Hanya cikgu saja boleh edit, pelajar pun tak boleh view dekat situ. Jadi cikgu boleh masukkan bahan-bahan cikgu dulu sebelum cikgu nak mengajar. Bila cikgu nak ajar, baru cikgu publishkan cikgu punya apa nama section lah. Sebab dia a private space for teacher. Maksudnya cikgu je boleh tengok. Student tak boleh. Kemudian kita ada juga student notebook. Maksudnya kat sini semua pelajar akan dapat dia punya buku dia sendiri. Dan cikgu dengan pelajar tu boleh collaborate. Okey, apa guna dia? Okey, guna dia sini. Apabila semua pelajar ada dia punya notebook sendiri, cikgu boleh bagi latihan pada mereka. Mereka boleh buat terus di situ. Dan cikgu boleh terus tanda. Macam sekolah saya. Ya, insya-Allah cikgu ya. Minggu hadapan saya dah propose kepada pengetua saya dan juga pentadbiran saya, tahun depan ya kita akan melaksanakan ERPH menggunakan OneNote. Ya, kelas notebook ni memang best lah ya. Jadi untuk guru-guru yang nak belajar ya ataupun nak set up kelas notebook untuk ERPH sekolah masing-masing, ya nanti boleh kontak sama ada saya, Kak Bella ataupun dengan otai kita Cikgu Fazli Ishak. Itu memang otai segala otai lah ya untuk ERPH, untuk OneNote dan juga Microsoft Teams. Okey, jadi kita pergi ke sini next. Jadi kalau cikgu rasa cikgu nak tambah konten pada teacher library ya, activity session ataupun konten library, cikgu boleh tambah. Kalau tak nak, cikgu tekan next saja. Okey, jadi ini adalah section untuk pelajar. Nanti dia akan keluar ada student name. Okey, dan apa bahan yang kita nak bagi. Dan bahan ni kalau cikgu nak rename, cikgu boleh rename. Kalau tak nak rename pun tak apa, boleh gunakan yang ni ya. Kemudian cikgu tekan create saja. Okey, jadi notebook tu dia akan dia tengah proses untuk dia siapkan ya, setiap student dia akan generate. Jadi nanti setiap student dia akan ada buku dia sendiri. Nanti saya nak tengok cikgu-cikgu collaborate dengan saya. Saya akan bagi bahan kepada semua pelajar-pelajar saya akan dapat bahan. Kemudian saya nak semua nanti boleh tulis dekat situ. Ya, boleh tulis kat situ, betul boleh terus tanda. Jadi best lah guna OneNote ni. Okey, jadi kalau ada cikgu-cikgu nak tanya soalan, cikgu boleh tulis dekat ruang komen ya. InsyaAllah saya akan cuba baca satu-satu. Wah, Cikgu Haslina tadi ready ya, dah ready. Okey, Cikgu Aman, Cikgu Surani ya. Cikgu Aman, macam mana nak copy bug ID? Cepat sikit. Kalau tak silap saya, kalau untuk ID MOEDL ni kita tak boleh copy bug ID banyak, tapi cikgu boleh set up sebenarnya dekat Microsoft Teams ni, tapi admin saja ya, admin saja. Cikgu boleh bug sekali banyak, tapi admin sajalah ya. Kalau cikgu memang tak boleh lah, cikgu kena add seorang-seorang. Tapi kalau admin, cikgu boleh buat classroom. Bila dia dah masukkan classroom, dah masukkan student dalam tu, automatik cikgu klik je pop. Masuk kelas yang cikgu dah buat, group tu masuk kelas yang cikgu dah buat. Cikgu type saja kelas tu, pap, semua budak akan terus masuk. Tapi itu admin saja yang boleh setting. Cikgu-cikgu tak boleh. Okey, ready. Wah, semua dah ready ya. Okey, Cikgu Saadia, saya pun tak dapat masuk Microsoft Teams. Dah pakai email MOE. Ya. Tak apa cikgu. Cikgu-cikgu yang tak dapat masuk, okey, nanti saya akan bagi cikgu satu link. Ya. Dekat Telegram ya. Okey, cikgu boleh masuk satu Telegram, Telegram Team ya, Telegram Microsoft Team Malaysia. Okey, dalam Telegram Microsoft Team Malaysia tu ada banyak bahan ya, banyak bahan. Saya kopikan sekejap dekat ruang chat ya. Okey, cikgu boleh dapat, boleh klik link tu dan masuk dalam Microsoft Team Malaysia. Dalam tu ada video, ada bahan, ada macam-macam lah ya. Tentang OneNote pun ada, bahan tentang OneNote. Dan juga kita ada bahan untuk Microsoft Teams. Macam mana cikgu nak guna Microsoft Teams pun ada dekat situ. Ada siap, dah tukar ya. Ya, kita punya team Microsoft dah tukar, dah translate daripada bahasa Inggeris ke bahasa Melayu. Jadi untuk cikgu yang mungkin ada yang tak berapa faham bahasa Inggeris, kita ada version bahasa Melayu. Ya, boleh gunakan. Okey, so sekarang ni kita dah ada kelas notebook. Nampak tak dekat sini? Di bawah ini adalah student saya. Nampak ya? Contoh sekarang. Okey, saya pergi ke PPD Pekan. PPD Pekan ni kakak saya ni. Ya, Kak N. Okey. Contohnya dekat sini. Okey, saya nak bagi handout dekat Kak N. Ya. Mana tadi Kak N? Okey, saya pergi Kak N. Oh, Kak N dah buang ni rasanya. Okey, Kak N. Okey. Okey, saya nak tulis sini. Okey. Introduction. Okey. Jadi KN dengan saya sekarang ya, boleh berkolaborasi secara online ya. Maksudnya apa saja yang saya tulis dekat OneNote ni, KN boleh nampak dan KN boleh balas dekat saya ya. Jadi OneNote ni sebenarnya dia boleh juga dijadikan sebagai cikgu punya whiteboard. Maksudnya kalau cikgu tengah buat team, cikgu boleh jadikan dia sebagai whiteboard. Cikgu boleh tulis, pelajar pun boleh tulis kat situ. Jadi sangat best. KN ada tak kat sini ke siapa yang ada? Ya, siapa yang ada kat sini supaya kita boleh tengok sama-sama. Kak Bella Kak Bella ada tak dalam ni? Ya. Kak Bella ada dalam grup saya tak? Tadi dah request, tak tahu masuk ke tak. Tak pakai ID lain kot ya? MOE. Tak ada nama Kak Bella? Ada. Tak ada. Kejap, akak request balik. Okey. Kita ada Cikgu Nur Ashafa. Okey, kita ambil Cikgu Nur Ashafa lah, kita tengok ya. Cikgu Nur Ashafa, okey. Jadi Cikgu Nur Ashafa contohlah ya. Okey, contoh kat sini saya pergi ke homework. Okey, Cikgu Ashafa boleh klik pada homework. Okey. Contohnya saya nak hari ni kita nak belajar tentang mikroorganisma. Okey. Alright. Jadi kat sini saya boleh tekan insert, saya ambil picture, saya ambil from online ya. Jadi saya type sini mikroorganisma. Okey, jadi dia akan nampak dekat sini ada banyak ya mikroorganisma yang ada. So saya boleh pilih. Okey, saya boleh tekan insert dekat sini ya. Okey, jadi saya minta kalau Cikgu Ashafa ada dekat sini, boleh tak cikgu guna pen ya? Cikgu guna pen, cikgu tulis sini mikroorganisma kat tepi ni supaya yang lain pun boleh nampak ya, boleh nampak secara online ya. Maksudnya tanpa saya menekan apa-apa, kita berdua boleh collaborate. Ya. Cikgu Aman kena accept saya punya ni dulu. Jap ya, saya tengok jap Kak Bella punya. Dekat accept. Dekat mana Kak Bella? Pending. Oh, ada ramai lagi. Okay. Ramai yang accept tu. Okey. Saya dah accept all ya. Sorry cikgu, saya tak perasan ya. Tapi saya dah accept all semua ya. Jadi semua dah boleh masuk dalam ni. Dah jadi member. Okey, jadi Kak Bella kita check balik Kak Bella punya kelas notebook. Kak Bella pakai apa ya kat sini? Nama apa ya? Siti Nabila. Oh, ingatkan nama dia Bella je. Okay, mana Siti boleh Nabila. Nama rasmi. Siti. Tak ada pun Siti Nabila. Kak pakai akaun lain kot? Tak. Akaun MOE. Sekejap ya. Sepatutnya dia bila dah tu dia akan turun automatik. Dia ada kat sini ya. Sekejap kita tengok lagi Siti Nabila. S. Okey. Lambat sikit. Okey ya. Okey, jadi sekarang ni saya klik pada handout. Okey, saya nak sini mikroorganisma. Okey, saya nak sekarang ni okey Kak Bella cuba masukkan gambar. Saya tak nak usik apa-apa ni, Kak Bella yang masuk. Kita tengok. Dekat mikroorganisma Yes, dekat bahagian mikroorganisma ya. Dekat bahagian handout. Handout mikroorganisma tu. Okey, Kak Bella masukkan gambar, satu keping gambar. Lepas tu nanti Kak Bella boleh tulis sikit dekat situ. Supaya saya nak dekat sini, orang lain, cikgu-cikgu lain boleh nampak. Okey, rupanya OneNote ni kita boleh jadikan sebagai satu whiteboard di mana kita boleh kolaborasi secara online ya dengan pelajar kita. Jadi cikgu boleh bagi latihan, boleh bagi nota dan apa saja cikgu nak dekat sini. Nampak ya? Saya tak ada buat apa-apa, saya tak pegang ya. Saya tak pegang saya punya mouse, tetapi dalam tu dah ada gambar. Nampak? Apakah nama haiwan? Mikroorganisma ya, mikroorganisma. Nampak? Jadi saya tak buat apa-apa tetapi Kak Bella yang buat dan dia akan muncul dekat situ. Ya. Kalau saya rasa betul benda tu, saya ambil draw, saya boleh terus tanda. Tada! Betul. Tahniah Kak Bella. Ya. Nampak? Jadi feature-feature dalam kelas notebook ni memang sangat menarik lah ya. Okey. Untuk cikgu ya, cikgu boleh nampak dekat atas ni. Okey, kalau kita tengok dekat sini kita ada welcome. Welcome ni kalau cikgu nak masukkan anything yang cikgu nak, cikgu boleh buang ni lepas tu cikgu masukkan cikgu punya konten sendiri ya. Mungkin cikgu boleh tulis tu selamat datang ke page sains ataupun selamat datang ke kelas sains bersama Cikgu Aman. Okey. Collaboration space ni maksudnya semua orang boleh collaborate. Cikgu boleh buat kat sini contohnya macam ni kan. Cikgu tekan collaboration space. Okey. Jadi dekat collaboration space ni mungkin cikgu boleh tambah dia punya section dekat sini nanti. Ya, cikgu boleh tambah dekat sini. Contohnya saya nak dekat sini nanti kumpulan satu. Okey. Nampak dia kumpulan satu kan? Jadi kita boleh bahagikan pelajar-pelajar kita mengikut kumpulan. Jadi ini kumpulan dua. Untuk cikgu nak kolaborasi kan? Cikgu nak, okey, pelajar ni, okey, collaborate dengan pelajar kumpulan ni. Jadi dekat sini mereka boleh klik kat sini dan mereka boleh tulis apa saja yang mereka nak lah. Maksudnya nak buat mind map ke, nak buat nota ke, nak buat sketch ke, boleh buat kat sini ya. Kelebihan kalau cikgu ada macam surface lah ya. Dia ada touchscreen, ada pen, cikgu boleh terus tulis lah. Kat situ pelajar pun boleh tulis. Tapi kalau tak boleh tulis, tak apa cikgu. Tak semestinya kena tulis ya. Kita boleh juga ambil gambar, tekan insert dekat sini ya. Okay, ataupun pakai mouse pun boleh untuk tulis ya. Cuma tak berapa cantik lah. Tapi kalau cikgu mungkin tak ada bajet, boleh juga beli writing tablet untuk cikgu nak tulis kat sini. So jangan risau. Okay. Seterusnya dekat sini ya. Okay. Apa lagi yang cikgu boleh buat ya? Cikgu boleh bagi ya, bagi kerja kepada murid cikgu ya. Okey, macam mana cikgu nak bagi kerja kepada murid? Okey, contohlah ya. Saya ada bahagian teacher only ni, okey. Dekat teacher only ni saya buat satu section baru, saya buat sini latihan. Okey. Saya masukkan satu latihan. Okey, yang ni saya buang. Okey, yang ni saya buang. Jap ya, saya delete dia punya section. Okey. Bagai teacher only. Teacher only ni saya je boleh tengok. Orang lain tak boleh tengok. Okey, jadi kat sini saya tulis latihan mikroorganisma. Okey. Jadi apa latihan organisma saya nak? Okey. Jadi kat sini arahan. Okey. Sila masukkan gambar sila masukkan tiga jenis masukkan gambar. Tiga jenis mikroorganisma yang anda tahu ya. Mikroorganisma ada 5 tapi saya minta 3 saja. Soalan ni minta 3 saja. Jadi Gamat. Ya. Soalan ni dia kata sekarang ni semua interaksi one to one. So boleh tak kalau ramai-ramai nak berinteraksi? Cuba Cikgu Aman bagi tugasan dekat semua. Oh, tapi nanti tugasan semua nanti dia dah bercampur-campur. Saya tak nak. Saya bagi tugasan seseorang sebab saya belum bagi tugasan seseorang lagi. Oh, tak, tadi maksud saya bagi tugasan macam tadi Cikgu Aman bagi pada saya tu tapi semua orang buat. Boleh kejap ya. Kejap. Kejap ya. Alah, dia tak boleh pula kat sini. Okey, tak apa, kita buat collaboration space ya. Okey, saya buat dekat sini kita buat 5 kumpulan lah, 5 kumpulan ya. Jap, saya delete balik dekat sini. Okey, kita buat 5 kumpulan. Kumpulan 3. Okey. Kumpulan 4. Okey. Kumpulan 5. Alright. Okey. Dah ya. Okey. Jadi sekarang ni cikgu-cikgu boleh pergi ke collaboration space. Okey, klik saja kumpulan mana yang cikgu suka. Cikgu tulis nama cikgu. Jangan masukkan gambar. Saya nak cikgu tulis je. Ya, contoh kumpulan 1. Cikgu tulis nama cikgu kat situ. Nak pakai pen boleh, nak type pun boleh. Tak apa cikgu, type pun boleh cikgu. Saya terima cikgu. Ya. Pergi je. Kumpulan 1 boleh, kumpulan 2 boleh, kumpulan 3 boleh. Ni siapa pula yang buat ni? Ya, delete. Nakal cikgu ni. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. Cikgu boleh pilih kumpulan mana yang cikgu nak. Masuk dalam kumpulan tu, terus tulis je. Tulis nama cikgu pun tak apa cikgu, ya. Kalau cikgu nak tulis apa-apa pun tak apa. Saya terima je cikgu. Okey, cikgu pergi je bahagian collaboration space tu. Collaboration space ni gunanya untuk kita nak buat aktiviti kumpulan, ya, secara ramai-ramai. Maksudnya semua pelajar kita boleh berkolaborasi dekat situ. Okey. So, saya tengok Kak Bella seorang je, yang lain tak ada. Okey, tu nampak Cikgu Hafiza, kita ada Kak Bella. Boleh tulis lagi. Contoh saya tulis sini Cikgu Aman. Ya. Nampak ya? Dekat saya keluar, dekat cikgu pun dia akan keluar. Jadi ini kegunaan untuk collaboration space. Mana semua pelajar dia boleh berkolaborasi ya. Dia boleh masukkan dia punya idea, dia punya pendapat dekat situ. Dan juga cikgu mungkin boleh jadikan ini sebagai exit ticket. Kalau cikgu-cikgu dah habis kelas, ya, cikgu minta dia tulis kat sini apakah apa yang dia dapat, ilmu apa yang dapat kat sini. Dia buat dia punya refleksi dekat sini pun boleh juga. Okey. Ada lagi tak? Ya. Yeah? Okey, kenapa tak dengar suara? Saya rasa suara saya okey je. Macam mana nak add nota? Oh, ni saya dah ajar tadi. Homework dalam Team boleh tak buat di luar sesi live? Boleh cikgu. Tak ada masalah. Ya. Yeah? Berinteraksi dengan Kak Bella. Ya, yeah, betul ya. Yeah? Saya tengah berinteraksi secara live, bukan secara Kak Bella je. Semua orang boleh berkolaborasi secara live sekarang. Nampak eh? Kak N pun ada kat sini. Okey. Alhamdulillah. Penerangan terbaik. Terima kasih cikgu. Hai cikgu. Ya, cikgu Naimah, cikgu Suryani. Hai. Masuk bulan 3. Thank you cikgu. Okey. Jadi ini kelebihan yang ada dalam OneNote dan saya rasa cikgu-cikgu boleh cuba, boleh explore. Sebenarnya ada banyak lagi dan menarik pada Microsoft Team ni ya. Cikgu juga boleh hantar assignment ya. Dan assignment cikgu tu cikgu boleh attachkan sekali dengan cikgu punya apa nama kita panggil OneNote tadi. Ya, contoh saya create satu assignment dekat semua. Okey. Jadi contohnya saya nak bagi assignment OneNote. Okey, OneNote. Alamak. OneNote ya. Kita buat assignment OneNote. Okey. Okey. Sila hantar gambar mikroorganisma. Okey, sila hantar gambar ya. Okey, jadi add resource ni, cikgu boleh klik add resource dan cikgu boleh guna OneNote. Nampak tak kita ada kelas notebook ni? Jadi cikgu jadikan OneNote kelas notebook ni sebagai satu assignment untuk pelajar. Ya. Jadi cikgu boleh dapatkan bahan, ya, bahan dia cikgu nak hantar bahan yang mana? Contohnya saya nak hantar untuk bahan dalam contohnya saya dah ada dalam teacher rasa macam tak ada lagi. Jap, saya upload satu ya. Jap. Saya copy dululah. Okey, contohnya dekat sini saya pergi balik ke kelas notebook tadi. Okey, dalam saya punya file saya kena masuk dulu siap-siap. Okey, dekat sini content library ya ataupun pada teacher lah, teacher only ni. Teacher only ni saya dah masuk siap-siap. Okey, latihan ni nampak eh, latihan mikroorganisma ni. Okey, kemudian saya akan pergi ke assignment. Okey. Kat assignment ni saya akan create satu assignment yang baru. Okey, jadi tajuk dia adalah OneNote mikroorganisma lah. Mikroorganisma. Kalau kita nak belajar tentang mikroorganisma tadi, jadi saya boleh add resource. Jadi resource-nya dia dapat dekat mana? Dia dapat dari kelas notebook. Ya, jadi saya pergi ke teacher only tadi. Okey, nampak tak ada latihan yang saya create tadi? Okey, jadi kita boleh hantar, kita attachkan. Jadi setiap pelajar dia akan ada buku dia dan dia akan ada latihan ni. Okey, jadi dekat mana kita nak letak? Jadi kalau latihan saya masukkan dalam homework. Nanti bila cikgu pergi ke cikgu punya section, bahagian homework dia akan ada latihan ni. Student edit their own copy. Jadi cikgu boleh edit sendiri ya. Ni nampak kita boleh ni nampak. Kita nak bagi dia edit, boleh edit. Okey. Jadi kalau cikgu nak masukkan point boleh, cikgu boleh masukkan rubrik ya. Contohnya saya nak masukkan saya nak buat new rubrik ya. Okey. A B C C, D. Tambah satu lagi. E. Okey. Jadi kat sini saya boleh bagi markah. Okey. Kemudian kat sini kalau nak letak point boleh kita buat point dalam bentuk point. Ya. Yeah. Kemudian cikgu boleh ni kat sini. Okey. Ataupun kalau tak nak point cikgu tekan sini je lah. Ya. Yeah. Kita boleh pilih nanti. Dia nak bagi A, B, C, D ke, E ke. Kita buat sampai full je lah D. Jadi kita tekan attach dekat sini. Okay. Kemudian kita boleh assign tadi. Point tadi kat sini. Set rubrik disable. Oh, sebab kita dah ni disable tadi. Okay. Jadi kat sini ada markah. Rubrik tadi. Jadi saya akan assign pada semua pelajar. Okay. Date dia saya buat 1 minggu untuk dia selesaikan. Okay. Dah siap dia semua. Cikgu tekan saja assign. Okey. Jadi dia akan hantar assignment ni kepada semua pelajar. Jadi pelajar nanti apa yang dia perlu buat, dia pergi je nampak tak di sudut sebelah kiri dia ada assignment ya. Jadi klik saja bagi assignment ni, nanti dia akan ada assignment dekat situ. Jadi dia klik je ya, assignment tu dia boleh terus buat. Dekat kelas notebook tadi. Okey. So macam mana semua? Okey tak setakat sekarang? So kalau ada apa-apa nak tanya, oh cikgu los, cikgu jangan risau cikgu ya, jangan risau. Video ini kita rakamkan. Jadi untuk cikgu-cikgu yang tak sempat ikut, cikgu boleh tengok balik semula nanti ya. Cikgu-cikgu jangan risau tau ya. Dan kita akan perbanyakkan lagi webinar dan insya-Allah ya, kita akan buat satu webinar ya, bulan 12 nanti tengah rancang ya, satu webinar untuk belajar macam mana nak guna Microsoft punya tool ya, sebab Microsoft punya tool ada banyak. Nanti kita akan ajar cikgu sampai cikgu pandai. Okey. Jadi bila dah siap semua nanti ya, saya boleh tengok assignment ya. Ini adalah assignment yang saya dah assign ya kepada pelajar saya. Dan kita boleh tengok dia punya status dia, sama ada benda tu dah diterima kepada pelajar ataupun belum. Kemudian saya boleh tanda kalau pelajar tu dah buat ya, kemudian dia dah turn in kat saya. So saya boleh tengok dan saya boleh terus bagi markah. Okey, kemudian saya terus boleh bagi feedback dia. Sama ada good, baik ke apa semua saya boleh tanda kat sini ya. Sekarang ni dia tengah hantar bahan apa nama assignment tu tengah hantar kepada student. Kak Bella tengok assignment dah sampai ke belum? Tengok dekat bahagian assignment, dah sampai ke belum? Belum. Belum ya. Dia ambil masa sikit lah ya. So cikgu boleh pergi buat kopi dulu, minum-minum kejap lagi. Dia bila dah keluar dekat sini nanti, dekat cikgu pun dia akan keluar jugalah. Dia tengah sending sekarang. Okay ya, tak apa, kita tunggu je ya. Sebab dia tengah distribute, ambil masa sikit lah. Ya, jadi kalau cikgu nak buat Maggi pun boleh lah. Okay, buat Maggi kejap. Alright, okay. Dan menarik ya, menarik dalam Microsoft Teams ni, cikgu boleh tambah satu lagi tab dekat bahagian atas ni ya. Kalau tab tu sangat berguna untuk guru-guru. Okey, tab yang saya nak ajar cikgu sekarang ni, cikgu boleh tambah tab insight ya. Kenapa cikgu perlu masukkan insight? Sebab insight ni cikgu boleh dapat data analitik ya untuk student cikgu, sama ada siapa yang dah turn in, siapa yang selalu balas komen, siapa yang selalu jawab assignment, semua ada dekat analitik ni, dekat bahagian insight ni. Jadi yang ini cikgu kena add dekat cikgu punya Microsoft Teams lah. Jadi nampak ya, kita boleh nampak dekat sini, nampak ya, kita ada siapa punya inactive student yang tak pernah buat apa-apa, kita boleh nampak dia punya new conversation dekat sini, ada bahagian communication activity ni kita boleh nampak, dia tu siapa yang student yang aktif, siapa yang tak aktif, nampak dekat sini ya. Kita nampak ya, Ashrafah okay, paling aktif 9 ya. Cikgu Aman, masa agak mencemburui, tinggal lagi tinggal lagi 14 minit je. Aduh, tinggal 14 minit lagi. Okey, nampak ya sekarang ni selepas kita minum kopi dah ada dekat sini. Okey, jadi student-student semua boleh pergi ke assignment. Okey, boleh klik bahagian nama cikgu. Cikgu boleh tulis sikit ya, boleh ataupun cikgu masukkan gambar. Ya, kemudian cikgu nanti turn in dekat saya. So nanti saya boleh nampak status dia. Kalau cikgu dah turn in, assignment dah masuk. Okey ya. Kalau dah turn in, dia akan Kak Bella lah, Kak Bella buatlah Kak Bella. Masuk satu gambar je Kak Bella. Tak payah banyak-banyak. Satu keping gambar je. Tak tiga, tiba-tiba satu. Nanti lambat. Tadi Kak Bella yang bising tak sempat lah. Tak apalah, masuk je lah apa-apa pun. Sebab saya nak tunjuk macam mana cara nak menanda je. Mana Bella tadi ya? Bella. Siti Nabila. Okey, Siti Nabila yang ini ya. Okay, jadi saya boleh klik pada Siti Nabila punya apa nama worksheet dan nampak saya boleh tengok dia punya apa yang cikgu apa nama student saya ni, Cikgu Siti Nabila tengah masukkan. Kita boleh tengok live bersama-sama, apa yang dia tulis pun kita boleh nampak, apa yang dia masukkan kita pun boleh nampak ya. Dan dekat sini bila cikgu-cikgu dah dapat, bila dia dah turn in nanti kan, dia akan, kita boleh tengok dekat sini, nampak tak dekat student work ni, nampak tak view history ni. Okey, kita boleh tengok. Kita boleh tengok dia punya record ya, bila dia view, bila dia assign, bila dia dah turn in, bila dia edit ya, kita boleh nampak dekat sini. Contohnya pelajar tu menipu kan, dia buat, lepas tu dia tak ni kan. Jadi kita boleh nampak, kita boleh view dekat bahagian tepi ni. Jadi senang. Okey. Dan bila dah siap Kak nanti Kak turn in Kak tak, yang gambar kedua tu video, sebab Kak nak tunjuk satu gambar satu video. Satu gambar, satu video. Okey, tak apa. Kak turn in. Nanti saya nak tengok dekat sini. Okey. Okey, ni cikgu-cikgu semua belum turn in lagi ya. Okey, jadi bila cikgu dah turn in, dia akan ada kat sinilah. Cikgu boleh nampak ya. Kalau Kak dah turn in, tolong bagi tahu ya. Baik. Okey, Cikgu Suryani kata tak terima. Cikgu, saya rasa ada nama cikgu tadi. Sekejap ya, saya pergi bagi assignment. Dah turn in ya. Okey. Jadi untuk nampak tak, kalau siapa-siapa yang dah view, dia akan ada perkataan view. Dia dah tukar view. Maksudnya pelajar tu dia dah lihat tapi dia belum turn in lagi. Okey, macam Ali ni tadi dia dah turn in. Hafizah tadi dah turn in. Siti Nabilah pun dah turn in. Okey, jadi saya pergi pada Siti Nabilah ni. Okay, saya tengok latihan dia tentang mikroorganisma. Okey, bagus. Saya ada animation ya. Ini memang pelajar yang the best lah. Top student ni. Kalau kat sekolah saya ni. Okey, so saya tanda dia besar sikit sebab dia bijak. Okey, so betul kat sini. Okey, jadi kat sini saya boleh masuk. Komen stiker. Okey, jadi kat sini stiker. Sekejap ya. Sekejap. Alamak, kat mana ya belah stiker ya? Kat mana apa kan? Insert. Okey, dekat insert nampak tak cikgu? Dekat sini kita ada stiker cikgu. Ya, cikgu boleh masukkan contohnya anak murid cikgu mungkin bagus ya, bagus dia buat dengan baik jadi cikgu boleh pilih ya stiker-stiker kat sini. Ya, free je cikgu ya. Nampak? Ambil stiker dekat sini. Okey, jap ya. Saya nak cari mikroorganisma ada tak? Okey, atau boleh saya ambil ni. Great job. Okey. So, saya boleh masukkan stiker great job dekat sini. Okey, sekejap ya. Kenapa dia tak masuk Kak eh? Klik dua kali lah situ. Sekejap. Dia jadi tekan edit pula. Sekejap ya, kita ambil yang lain lah. Okey, saya ambil pad in universe. Nampak atas tu dia dah ada. Dah ada dah. Alamak. Draw tadi. Saya kena padan balik draw ni. Okey. Okey. So kita dah masukkan stiker dekat sini. Saya boleh masukkan stiker. Okey. Dan saya boleh komen sikit lah. Yeah. Jadi untuk bagian komen, kita boleh bagi feedback. Okey. Okey. Kat sini mungkin ya, kita dah tanda tadi kan, kita ambil draw ni, saya boleh tulis sini ya. Okey, 100 markah sebab Kak bijak ya, bagus. Okey, 100 markah. Okey, kemudian dekat sini feedback dia. Okey, tahniah dan teruskan berusaha. Okey, kemudian saya lupa tekan onkan point tadi. Ya. Okey. Bila dah tekan, okey, kita tekan return dekat sini, kita akan hantar kepada student tu balik dan student tu dia boleh nampak. Dia boleh nampak apa yang kita komen. Kak Bella nampak tak saya komen? Nampak. Nak tunjuk tak screen? Boleh juga Kak. Jap, saya stop share. Kak share Kak punya screen. Tunjuk kepada cikgu kita. Nampak tak? Nampak. So bolehlah tengok. Tu ada feedback tu. Nampak tak ada feedback? Completed ni bawah. Complete. So dah complete. And then feedback, tahniah dan teruskan usaha. Okay, point. Point tempat saya lupa nak tekan tadi. Salah tekan. Okey. Okey, Kak klik pada tu Kak, dekat my work, dekat latihan Kak tu kena tengok, bukan kat tu. Okey. Jadi cikgu boleh tengok balik ya, maksudnya student kita boleh review baliklah, boleh tengok balik. Okey, ni saya terklik. Itulah dia lambat Kak. Lambat jap. Saya delete balik ya. Dia keluarnya lambat ya. Ni agree job lah. Okey. Ni ada. Okey, dia ada banyak pula ya. Okey. Dia jadi banyak. Tadi dia keluar ni lambat sikit. Tak apa. Okey. Saya buang yang tadi. Saya ambil yang ni perkataan great job ni. Nampak okey sikit. Okey. Jadi dia akan keluar macam tu ya cikgu ya. Okey. Kak Bella bagi saya share screen balik. Okey. Yep. Kak stop share. Ya. Okey. Okey, terima kasih Kak Bella. Okey, jadi saya akan share semula. Okey. Okey, jadi kat sini bila kita dah siap, settle. Okey, cikgu nampak tak tadi? Contohlah bila cikgu dah tanda tadi. Contoh mana tadi Kak Bella? Kak Bella, Siti Nabila. Mana Siti Nabila? Tak ada pun Siti Nabila. Oh, sebab dia dah masuk ke situ. Dia dah hantar. Sebab dah hantar. Dia dah jadi return. Dia dah return macam ni. Yeah? Okey. Jadi untuk cikgu-cikgu yang lain, ya, contohlah, saya dah tengok yang dah turn in tadi, contoh Ali tadi kan. Okey, Ali, bila saya dah tanda saja pada Ali, ya, untuk Ali ni buat lagi canggih daripada Kak. Ya, kalau Kak dapat 100, dia sepatut 200 ni. Okey. Okey, jadi kat sini saya dah ambil kat sini insert, saya dah letakkan satu stiker, mana stiker buah tadi? Ni pun okey lah ni. Nampak sikit macam mikroorganisma, ya. Okey. Okey, kat sini dah ada stiker. Okey, jadi saya kata... Okey, saya dah tanda. Saya tekan return dekat sini. Dia akan hantar dekat Cikgu Ali akan dapat. Okey, dan saya nak pergi ke cikgu yang seterusnya. Pelajar saya seterusnya. Kita tak perlu back close, tak payah. Nampak tak dekat atas ni, ada nama Ali ni, sebelah kanan ni ada arrow ke sana kan. Okey. Jadi kita klik saja dekat ni, dia akan pergi ke orang yang lain. Jadi kita boleh tengok, kita boleh semak seorang-seorang punya kerja. Jadi senanglah kat sini. Ya. Yeah? Jadi kalau cikgu tak gunakan features yang ada ya dalam kita punya Microsoft Teams ni, dalam Microsoft Teams dengan juga OneNote ni memang rugi cikgu ya. Memang sangat-sangat memudahkan sebenarnya ya. Alright. Jadi kita teruskan sebab kita dah tak ada masa, kita ada 5 minit saja lagi. Kita buat cabutan bertuah seterusnya. Okey. Jadi kat sini saya tengok ramai tak yang bersemangat ni? Satu lagi ya. Kita ada satu lagi. Okey. Jadi pemenang kita untuk hari ini yang terakhir. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita tengok. Oh, siapa. Okey, kita ada Cikgu Nizamuddin. Okey, Cikgu Nizamuddin. Tahniah cikgu ya. Tahniah Cikgu Nizamuddin. Jadi Cikgu Nizamuddin bertuah hari ini, orang yang last sekali yang menerima bag Microsoft Surface eksklusif cikgu, tak ada kat kedai. Ya, tahniah cikgu ya kerana telah berjaya memenangi bag Microsoft Surface. Okey, jadi saya rasa Kak Bella sampai sini saja ya perkongsian kita ya berkaitan dengan OneNote Class Notebook. Jadi untuk guru-guru ya, guru-guru yang berminat okey nak belajar macam mana kita nak menggunakan Microsoft Teams dan juga apa lagi tool-tool lain ya yang menarik pada Microsoft ni. Okey, boleh klik link ya, kita ada link dekat bawah ya, itu adalah link Telegram ya, channel untuk Microsoft Teams Malaysia. Okey, jadi boleh masuk dalam channel tu. Dalam tu ada banyak bahan-bahan, ada video, ada gambar, ada buku ya. Kita ada satu buku e-book yang telah dibuat oleh Encik Zul ya daripada Microsoft. Dia dah translate ya daripada bahasa Inggeris ke bahasa Melayu ya. Jadi untuk cikgu-cikgu yang ada masalah dengan bahasa Inggeris, jangan risau ya, kita dah tukarkan, dah translate dah untuk cikgu. Dan kalau cikgu nak belajar tentang OneNote ni, dalam Microsoft Teams Malaysia tu pun ada nota untuk OneNote. So cikgu-cikgu jangan risau. Jadi saya rasa itu saja ya perkongsian kita untuk hari ini. Jadi cikgu-cikgu semua yang tak menang jangan risau ya. InsyaAllah ya bulan 12 ni nak promo sikit ya. Bulan 12 ni kita ada kempen untuk Modern Classroom Experience. Okey. Untuk cikgu-cikgu yang mempunyai ya Microsoft Surface ya ataupun yang tak mempunyai Microsoft Surface ya, boleh join ya untuk kita punya webinar ya Modern Classroom Experience. Dekat situ nanti cikgu boleh belajar apa tool-tool Microsoft yang ada dan kita akan buat pertandingan ya. Jadi pertandingan dia nanti cikgu kena buat video selama 3 minit, tak lebih dari 3 minit ya. Buat video, ceritakan apa tool ya Microsoft yang cikgu suka dan macam mana cara cikgu gunakan dalam bilik darjah cikgu ya. Yang pentingnya kena ada Microsoft Surface ya. Kalau tak ada Surface tak boleh join ya, hanya untuk siapa yang ada Microsoft Surface sahaja. So siapa yang tak ada Microsoft Surface kena cepat-cepat ya, cepat-cepat dapatkan Microsoft Surface. Sebab kenapa? Sebab Microsoft Surface sangat memudahkan tugas cikgu ya. Dia adalah satu laptop moden ya, 2-in-1 tablet hybrid di mana cikgu boleh cabut dan jadi tablet. Kejap Kak. Masa dah time pula. Aduh, masa dah time pula. Rasa baru 5 minit dia cakap. Aduh. Okey, apapun terima kasih kepada semua cikgu yang telah bersama dari pukul 4 tadi hingga ke pukul 6. Jadi saya nak sharekan, saya harap cikgu-cikgu lepas ni gunalah OneNote sebab memang sangat menarik, sangat mudah, sangat berguna. Jadi saya akan sharekan program. Kak, kejap boleh tak, Kak? Sebab saya takut ada. Kejap, Kak habiskan dia dulu. Okey. Jadi untuk cikgu jangan terus keluar Untuk cikgu yang belum isi kehadiran, tolong isi kehadiran selepas Kak Bella nanti. Okey. So jangan lupa bersama dengan kami pada esok pada next adalah 23 Disember untuk pelajar. Dan dan juga guru lah, kita akan ada bersama dengan Fairuz untuk Certified MIE and Certified MIE. Apa yang cikgu-cikgu perlu buat hanyalah take note dan boleh tengok dekat Facebook Cikgu Aman, Facebook saya ataupun Facebook lain. Kami akan sharekan untuk program-program seterusnya. So Cikgu Aman boleh tayangkan Cikgu Aman punya. Ada kod tak? Ada. Okey, jadi untuk cikgu-cikgu yang termiss jangan risau, kita ada borang kehadiran kita hari ini. Okey, cikgu-cikgu tolong isi kehadiran untuk cikgu-cikgu yang dah isi, tak ada masalah. Tetapi untuk cikgu-cikgu yang belum isi, tolong isi kehadiran dekat bawah ni. https://bit.ly/379n huruf besar FEZ huruf besar. Jangan lupa cikgu Sekejap saya nak check kehadiran attendant hari ni. Saya rasa ramai yang datang Okey, ada ramai yang belum isi ni Saya rasa 2 jam ramai lagi ni. Jadi rugi cikgu. Redemption code ada tak? Alamak, lupa buatlah Kak. Tak apalah. Siapa yang ikut tadi yang redemption code masukkan dalam Teams. Okey boleh. Siapa yang nanti saya akan masukkan dalam Microsoft Teams, cikgu-cikgu boleh dapatkan dia punya kod untuk kita punya MEC dalam Microsoft Teams. Nanti cikgu akan dapat point dan cikgu sijil saya tak ada kod untuk tu, ada 4 point lah. Tapi Kak Bella untuk ini sijil cikgu macam mana? Ada dapat Tak ada. Oh ini tak ada. Alright. Okey. So dapat ilmu yang terbaik Alhamdulillah. So, terima kasih Cikgu Aman. Siapa yang untuk semua, siapa yang belum isikan kehadiran, sila isikan kehadiran. Sekiranya cikgu-cikgu termiss kita punya topik yang dah berlalu 4 kelas sebelum ini, boleh nanti saksikan video rakaman di laman web Delima. Kita akan upload di situ selepas dalam masa tak lama lagi lah kita akan upload. Jadi siapa yang rasa terlepas nak tengok balik boleh tengok dekat situ. By the way, siapa yang dah ada dalam grup Teams Cikgu Aman ni boleh je tanya apa-apa. InsyaAllah saya boleh bantu, Cikgu Aman boleh bantu dan nanti mungkin kita akan invite juga yang lain, penceramah-penceramah yang lain untuk kita sama-sama bantu. Okey, jadi saya rasa itu sahaja. Terima kasih. Cikgu Aman, terima kasih pada semua guru-guru yang telah bersama-sama dengan kita dari pukul 4 tadi. Okey, dan tahniah kepada yang berjaya mendapatkan beg. Saya tak dapat, Cikgu Aman hutang. Okey. Okey, Kak Bella dapat banyak dah. Alright. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Okey, bye semua. Kita jumpa lagi. Bye.